Okey, Puan Bat. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera, salam Ramadan kepada semua. Selamat datang ke sesi e-pembelajaran Pendidikan Digital Era Norma Baharu Anjuran Sektor Pembelajaran Pejabat Pendidikan Daerah Petaling Utama. Terima kasih saya ucapkan kepada semua penonton yang dapat menyertai sesi kita pada hari ini. Baiklah, juga saya ingin membuat alu-aluan ataupun penghargaan kepada penceramah kita pada pagi ini. Kita ada Cikgu Aidaliza binti Azmi dari SK Kampung Tungku Petaling Jaya yang akan dibantu oleh Cikgu Nurul Najwa dari SK Kampung Syafi'i Pahang Darul Makmur. Terima kasih kepada penceramah pada pagi ini. Okey, untuk makluman semua yang menonton siaran langsung ini, sesi e-pembelajaran pendidikan digital ini merupakan satu inisiatif daripada sektor pembelajaran Pejabat Pendidikan Daerah Petaling Utama di bawah Timbalan Sektor Pembelajaran Encik Muhammad Kamal Azizi bin Abdul Aziz yang mengambil inisiatif ini untuk mengadakan sesi e-pembelajaran selama 4 hari bagi membantu semua warga pendidik khasnya di PPD Petaling Utama supaya mereka dapat melengkapkan diri mereka dengan ilmu dan juga kemahiran yang sepatutnya ada ketika mereka melaksanakan PDPC di waktu PKP ini. Saya menyeru kepada semua warga pendidik untuk mengambil peluang ini, mempelajari ilmu yang ada, kemahiran yang akan diberikan oleh penceramah supaya dapat memantapkan lagi pengurusan dan perjalanan PDP cikgu-cikgu di waktu PKP ini. Baiklah, untuk yang baru menonton pada hari ini, ini merupakan sesi kedua iaitu sesi Google Meet dan juga Google Jamboard. Pada hari semalam, kita telah adakan sesi yang pertama iaitu Google Classroom for Beginners. Jadi untuk hari ini, kita ada Google Meet dan juga Jamboard. Dan untuk sesi ketiga nanti, kita ada Google Drive for Beginners iaitu esok waktu yang sama. Dan pada hari Khamis, kita ada sesi untuk Google Calendar, Google Keep dan juga Task juga pada waktu yang sama iaitu 10 pagi. Jadi kami dari pihak Urus Setia mengharapkan agar semua sesi ini akan memberikan manfaat kepada semua warga pendidik khususnya di PPD Petaling Utama. Okey, baiklah. Sedikit penjelasan ya mengenai sesi semalam tentang kehadiran ya, link kehadiran. Bagi yang telah mengikuti sesi semalam mungkin telah maklum bahawa link kehadiran hanya akan dipaparkan di akhir sesi di akhir setiap sesi di mana guru-guru ataupun penonton perlu mengisi Google Form yang disediakan di mana Google Form itu terdapat beberapa soalan kuis berkenaan dengan sesi tersebut. Jadi cikgu-cikgu yang mendengar perlulah mengambil maklumlah tentang perkara-perkara yang disampaikan oleh penceramah dan menjawab kuis tersebut. Lalu selepas menjawab kuis tersebut, jika cikgu-cikgu mendapat markah sebanyak 50% akan dapat pautan kepada link SPL KPM dan juga sijil e-sijil kehadiran ya. Jadi saya rasa itu saja untuk ucapan alu-aluan Urus Setia Penganjur. Sekali lagi saya bagi pihak sektor pembelajaran Pejabat Pendidikan Daerah Petaling Utama mengucapkan terima kasih kepada semua penonton yang mengikuti sesi pada hari ini. Semoga keempat-empat sesi ini mendapat manfaat dan jika ada rakan-rakan yang mungkin terlepas sesi siaran langsung ini, cikgu-cikgu boleh mencari semula video-video ini melalui pautan YouTube yang akan dipaparkan oleh Cikgu Aidaliza nanti. Okey, saya rasa itu sahaja untuk kali ini. Selamat berbincang ataupun semoga
perjalanan bengkel ini akan dipermudahkan. Saya serahkan seterusnya kepada Cikgu Nurul Najwah. Terima kasih. Okey, baiklah. Terima kasih kepada Puan Bat selaku SRC Plus, Sektor Pembelajaran PPD Pentadbiran Utama. Jadi seperti biasa, kalau mungkin ada peserta yang telah mengikuti slot pada semalam, tadi mungkin para peserta sudah mengenali ataupun mengetahui bahawa saya akan menjadi moderator untuk sepanjang 4 hari ini. Okey, baiklah. Seperti yang telah dimaklumkan oleh pihak urus setia, link form kehadiran akan diberikan oleh saya ataupun Puan Adeliza di dalam ruangan chat. Jadi para peserta diminta untuk tunggu sehingga ke akhir sesi kerana link kehadiran akan diberi di akhir sesi. Okey. Bila para peserta sudah mendapat link kehadiran, para peserta perlu menjawab soalan kuis dan perlu mencapai sekurang-kurangnya minimum markah lulus iaitu 50 markah untuk melayakkan para peserta memperoleh kredit dalam SPL-KPM dan juga ECJ untuk sebagai bukti kehadiran pada pagi ini. Dan juga pautan link tersebut akan dibuka selama 1 jam selepas dari link tersebut diedarkan. Contohnya, kalau sesi kita tamat pada jam 12 tengah hari, jadi link tersebut akan tutup pada pukul 1 petang. Sekiranya kita tamat pada pukul 12.10 minit, jadi kita akan tutup link pada pukul 1.10 minit. Okey, jadi saya rasa mungkin dengan penerangan tersebut dapat memberikan sedikit gambaran kepada para peserta mengenai bagaimana perjalanan ataupun susunan aturlah sesi perkongsian kita pada pagi ini. Okey, dan saya rasa pun, okey, dan kemudian juga untuk memastikan para peserta dapat melihat video dengan jelas, para peserta boleh mengubah paparan setting di komputer ataupun di telefon. Okey, sekiranya para peserta mengikuti sesi perkongsian kita pada pagi ini dengan menggunakan telefon, okay, para peserta boleh lihatlah seperti paparan di sudut kiri saya ini. Okay, para peserta hanya klik kepada ikon 3 titik, kemudian pilih kepada kualiti dan ubah kepada auto. Maksudnya kita tak jadikan video ini jadi HD sebab kalau yang jadi HD mungkin dia akan makan data yang agak banyak dan sebagainya. Okay? Dan juga kalau para peserta mengikuti sesi perkongsian kita dengan menggunakan komputer, paparannya adalah seperti di atas kanan saya ini. Caranya sama, hanya klik kepada ikon setting dan kemudian ubahlah kepada kualiti ini kepada auto. Dan saya rasa tanpa saya lengahkan lagi masa, sebab saya rasa semua dah tak sabar kan nak belajar mengenai dua aplikasi iaitu Google Meet dan Jamboard. Mungkin ada setengah orang tahu Google Meet, tapi mungkin ada setengah orang tahu Jamboard. Dan hari ini kita gabungkan ke kedua-dua aplikasi ini iaitu Google Meet dan Jamboard yang akan disampaikan oleh penceramah kita iaitu Cikgu Adeliza Azmi yang merupakan Google Trainer, Google for Education. Okey, Puan Adeliza sudah dekat talian ke? Ada. Okey. Tak ada. Okey, terima kasih ya Nurun. Okey, sekejap saya buka skrin. Okey, semua dah nampak kan? Okey, assalamualaikum semua. Selamat pagi. Okey, tengok muka sikit. Dia baru nampak dengan jelas. Okey.
Terima kasih semua. Assalamualaikum, selamat pagi. Pertama sekali nak ucapkan terima kasih kepada Puan Badia selaku SISC PPD Petaling Utama sebab bagi peluang kepada saya. Hari ni saya ada green screen kat belakang, so saya duduk di tepi pantai, hari-hari tengok rumah, tengok tingkap je. Hari ni kita tengok pantai pula. Okay. Okay. Jadi harap semua dalam keadaan sihat walafiat. Sihat eh? So hari ni kita santai-santai sikit. Semalam agak formal. Tengok hari ni pun saya pakai tudung belasah je. Apa yang ada. Okay. So boleh nampak hari ni. Hari ni ada view di pantai. Tapi tak ada bunyi pantai lah. Okay. Hari ni kita nak cakap tentang. Kita nak cakap pula. Hari ni kita nak. Saya nak kongsikan tentang. Google Meet dan Google Jamboard. Tapi beginners eh. Beginners. Jadi beginners ni kalau kata beginners maksudnya apa yang saya nak share tu memang yang basic-basic je. Bukan yang level, kategori level yang ada add-on apa semua tu. Jadi kalau ada add-on apa semua tak jadi dah beginner dah kan. Yang kategori advance sikit tu mungkin kena tanya dekat apa di saya punya Facebook ke, macam tu lah. Okay, so mula-mula sekali ni nampak kan nama saya teacher, panggil teacher Aida je ataupun panggil Aida je pun dah okay dah. Saya tak adalah kisah sangat nak berpuan-puan ni sebenarnya. Okay, jadi saya nak kongsikan dulu saya punya screen ni. Okay. Sekejap eh. Hari ni lambat sikit. Bukan lambat masuk. Screen ni yang lambat sikit respon. Mungkin hari ni sangat ramai kot guna dekat-dekat sini kan. Jadi saya perasan bila saya tekan tu dia jadi lambat sikit. Biasalah tu. So lepas ni kalau kata nak buat session dengan kelas apa? Dengan klik ke dengan rakan-rakan guru nak buat meeting Google Meet ke, make sure tutup dulu yang lain. Tadi saya pun dah keluar bilik ni, saya pergi tutup dulu TV apa semua yang menggunakan wifi. Jadi wifi yang ada sekarang memang saya guna untuk sesi ni je. Bukan disebabkan Google Meet ni dia pakai data besar, tapi disebabkan oleh kita ni macam trafik sesak sangat. Semua ramai nak guna. Semua sangat ramai nak guna apa? Nak guna internet, nak guna data. Jadi dia memang jadi congested sikit lah. Okay. So sebelum tu saya nak remind sikit lah, soft reminder. Kita ni berada dalam sesi online. Jadi apa-apa komen, apa-apa saja yang komen di ruangan live sekarang tu, bukan aja cikgu-cikgu boleh nampak, semua orang boleh nampak. Jadi harap cikgu menuturkan, memberi tutur kata atau memberi komen yang baik-baik. Kalau tanya pun janganlah garang-garang. Saya garang tak apa. Saya memang garang dengan anak saya je lah. Okay. Tapi saya tak garang dengan cikgu. Okay, cuma nak remind itu sahaja. Dan nak ucap terima kasih lagi sekali kepada PPD Petaling Utama sebab bagi saya ruang untuk memberi apa, untuk berkongsi, dan juga kepada JPN Selangor. Tanpa PPD Petaling Utama, especially Puan Badia, tak adalah sesi kita hari ni. Okay eh. So hari ni saya nak cakap tentang dua benda, Google Meet dengan Google Jamboard, dan kenapa saya nak gabungkan kedua-duanya nanti saya kongsikan. Okay, tak perlu nota apa-apa pun. Cuma tak perlu nota, tengok je basic-basic saya tunjukkan benda yang simple-simple je hari ni. Semalam tu yang Google Classroom mungkin technical sikit lah, tapi yang hari ni punya session lebih simple sikit lah. Okay. Jangan lupa jika terlepas sesi semalam atau mana-mana sesi live saya, boleh cari semula di YouTube saya, Alisa Azmi, ataupun saya juga kadang-kadang berkongsi apa-apa session ke, atau saya berkongsi apa-apa saya buat sharing berkaitan
digital education atau berkaitan digital parenting, saya akan buat perkongsian di Facebook saya, Elisa El Azmi. Tak perlu request pun, hanya klik follow je, okay? Sama juga YouTube, klik subscribe supaya subscribe tu tertinggal satu S. Tak apalah. Okay. Cuma lain kali bila saya buat sesi live, cikgu-cikgu yang subscribe akan dapat notification. Jadi barulah tak terlepas lagi dah. Kita ada lagi dua sesi tau. Esok dengan lusa. Esok tu penting. Dia penting esok. Hari ni pun penting, esok pun penting. Semualah. Okay. So boleh follow, boleh subscribe saya di YouTube dan juga boleh follow saya di Facebook. Okey, jadi kenalkan diri semula bagi yang baru join sesi hari ini. Saya, nama penuh saya Aida Liza Azmi. Panggil saya Teacher Aida boleh, panggil Cikgu Aida boleh, panggil Aida je pun tak apa. Tak perlu lah panggil saya puan-puan tu kan. No need. Okey, so saya adalah guru juga. Saya juga pegawai perkhidmatan pendidikan. Sama je macam cikgu-cikgu semua. Dan juga saya ditauliahkan sebagai Google Certified Trainer. Selain daripada tu, sebelum saya buat Google Certified Trainer, saya juga buat Google Certified Educator Level 1 dan Level 2. Dah tertinggal pula lagi 1L. Asyik tertinggal je kan, menaik je. Okay, so ini adalah tahun ke-18 saya bertugas sebagai guru. Sebelum ni saya dekat 10 tahun, saya bertugas sebagai penolong pengarah di Kementerian Pendidikan Malaysia. Nanti saya kongsi sikit lah pengalaman saya tu. Semalam, siapa yang join saya semalam pun saya ada ceritakan, masa saya duduk di KPM inilah saya mengaut dan saya kumpul banyak pengalaman untuk apa yang saya buat sharing selama 4 hari ini. Okay. Tapi sebenarnya Google app ni, apa-apa aplikasi Google ni memang saya dah biasa guna. Saya membiasakan diri untuk guna sejak dia mula-mula dikenalkan, iaitu lebih kurang 10 tahun dululah. Dalam, bukan kata exactly 10 tahun, dia lebih kurang mula ada dalam 2012 macam tu lah. Jadi bila dia start je ada, saya pun terus start guna. Cuma lepas tu kita tambah baik lah. Saya upgrade. Kemudian ni adalah saya punya tempat bertugas. Ni tempat bertugas saya. Kalau ada warga-warga sekolah ni, saya ucapkan hai, selamat datang, selamat bertemu kembali. Dulu saya posting di SK Tok Randu Ulu Terengganu. Lepas tu saya pindah ke Selangor. Saya bertugas di SJKC Yogyakai, SK Asunta 2, SK Section 9 Kota Damansara. Kemudian 2013 hingga 2020, saya masuk ke bahagian sumber dan teknologi pendidikan KPM di bawah sektor E pembelajaran. Sekarang dipanggil sektor pembangunan pembelajaran. Jadi yang dulu tugas saya adalah berkaitan dengan training, bagi latihan kepada guru-guru, kepada pegawai PPD, pegawai JPN, pegawai PKG, pegawai BTPN mengenai VLE. Kalau siapa dulu pernah dengar VLE tu, ni antara tugas kita orang lah. Okay. Juga sekarang, saya sekarang bertugas kembali ke sekolah di SK Kampung Tungku Petaling Jaya bermula 1 Mac. Sebab apa? Dekat dengan sekolah anak saya, SK SMK Sri Aman, SMK Perempuan Sri Aman. Jadi saya nampak dia ada guru Sri Aman, selamat datang, saya ucapkan. Okay, dah ready ke nak belajar? So tak ada nota hari ni, dia tak macam semalam. Semalam memang teknikal sikit, hari ni tak banyak nota. Kalau dah ready, saya terus nak tunjukkan macam mana kita nak buka meet. Kita nak buka meet. Okay, kalau dah ready, komen sikit dekat ruangan chat. Komen dekat ruangan chat supaya saya boleh nampak dah ready ke belum. Saya chat cikgu hari ni, saya baca dari phone. Barulah nampak siapa komen apa ke. Okay eh. Okay, siapa yang terlepas jangan risau. Yang terlepas sesi ini ke, sesi semalam ke, atau hari ni dia baru masuk ke, jangan risau sebab cikgu tetap boleh tengok semula dekat YouTube ni. Saya tak delete pun, ada je. Okay. Okay, kita tengok macam mana nak cari meet ni. Okay eh. So, sekiranya menggunakan akaun personal, kalau guna akaun personal tu, saya sharekan screen saya kan. Okay.
sekiranya menggunakan akaun personal, kita buka saja daripada sini, iaitu daripada google.com. Okay, so kalau dah pergi google.com, ni dulu yang mula-mula sekali, bila masuk je soalan yang selalu ditanya, Puan Aida, okay, pasti tak payah panggil Puan tau, panggil Cikgu Aida ke panggil Aida je, saya dah okay dah. Okay, so bila kita tengok dekat 9 titik ni, macam biasalah kita nak access apa-apa aplikasi Google, dia duduk dekat sini, 9 titik ni. Okay, kalau tak jumpa pun kita search je Google Meet, nanti dia keluar lah. Okay, kalau macam sekarang ni, saya klik dekat 9 titik kat Google Apps ni, atau ada juga saya sebut Google Waffle. Okay, kalau saya klik kat sini, dia tak ada. Dia ada account, drive, calendar, Jamboard apa semua, hangout, tapi tak jumpa Meet. Okay. So, cuba klik di account kita. Okay, kalau belum sign in, kalau keluar yang biru tu tulisan sign in, atau sudah sign in ke account personal. Ni nampak tak account personal at gmail.com ni? Dua ni, kalau tak sign in, atau kalau kita dah sign in tapi account personal at gmail.com, memang dia tak akan keluar dekat sini. Dia tak akan keluar sebab, Google Meet ini hanya boleh digunakan dengan account education. Google Meet hanya boleh digunakan dengan account education. Dia di bawah package G Suite for Education. Hanya organisasi yang berdaftar dengan G Suite for Education sahaja boleh guna Google Meet. Kalau tak daftar, memang tak boleh guna. Okey, sebab tu kita punya akaun MOEDL boleh guna dengan Meet, sebab akaun MOEDL ni KPM sudah pergi daftar kan di bawah G Suite for Education, dah pergi berdaftar dengan Google. Bila organisasi tu berdaftar dengan Google, dia boleh guna lebih banyak function. Contohnya kalau drive, tapi drive saya reserve untuk esok lah. Contohnya macam hangout, account personal je ada. Kalau berdaftar dengan G Suite for Education, pakai package G Suite for Education, berdaftar dengan Google for Education, boleh pakai Meet. Tak pakai, tak boleh daftar. Okay, tu beza dia. Sebab tu kadang-kadang buka tapi cari tak jumpa. Sebab kita dah sign in guna akaun sekolah. Okay, so sekarang saya dah tukar kepada akaun sekolah saya, iaitu SK Kampung Tungku. Bila saya klik dekat Google Apps ni, barulah dia akan muncul. Dia akan muncul dah Meet ni. Okay, tadi dia tak muncul, sekarang dia dah muncul. Okay, tapi tak apa, bagi cikgu yang menggunakan, cikgu-cikgu yang hanya ada akaun MOEDL, ada akaun personal dan ada akaun MOEDL je, akaun lain-lain dia tak ada, tak apa, masih boleh guna Meet, iaitu dia masuk melalui portal digital learning. Okay, semalam saya ada cakap sebab package G Suite for Education yang KPM ni, kita nak secure, KPM nak secure, tak nak orang sembarangan guna. Jadi orang hanya boleh masuk melalui portal digital learning. Kalau dah sign in ke google.com ni, kita dah sign in, lepas tu tak ada, dia masih lagi jadi sign in balik. Contoh kan, saya try, saya try sekarang account MOEDL, bila saya try sign in, dia dah jadi biru. Saya sign in, dia jadi biru balik. Sebab dia dah protect kat situ, dia tak boleh masuk melalui google.com. Jadi untuk cari account Meet, untuk cari aplikasi Meet di bawah ID MOEKPM, MOEDL tu, masuk melalui portal digital learning. Okay, so saya akan klik log masuk. So saya pilihlah account MOEDL. Kemudian, okay, bila dah log in macam ni, kita carilah menu untuk guru, cari guru. Okay, so bila dah cari kat guru tu, tak payah scroll bawah, pergi dekat atas ni, aplikasi ni. Okay, Meet ni adalah produk Google kan, so kita ambil lah Google. Okay, ambil aplikasi Google. Okay, nampak tak? Bila kita klik pada aplikasi Google tu, okay, aplikasi Google, kita akan nampak Keep, Drive, ni pun kita akan belajar nanti.
photos, YouTube, translate apa semua dan ada meet dekat situ. Okay, so saya akan klik kepada meet. Ini jika masuk melalui MOEDL. Okay. So MOEDL ni inilah rupa dia. Tapi dia setiap hari tukar gambar tau. So jangan risau. Kalau hari ni gambar lain, esok kejap lagi gambar lain. Tak percaya kan? Ajak saya refresh. Saya refresh eh. Dah gambar lain. Nampak? So jangan risau sangat. Dia memang selalu tukar-tukar gambar. Saya pun tak tahu berapa banyak gambar dia ada. Okay. Jadi Meet ni. Meet ini yang kita sedang tengok nampak sekarang ni. Ni adalah di bawah aplikasi Google. Dan hanya boleh digunakan dengan package Google G Suite for Education. Kalau masuk melalui akaun personal memang cari sampai tahun depan sampai 10 tahun pun tak jumpa. Sebab sekarang ini akaun personal tak boleh guna Meet. Okay, kalau nak meeting juga, nak video call juga pakai produk Google, kena pakai Hangout. Okay, Hangout untuk akaun personal. Tapi Hangout ni dia 10 orang je. Dia hanya 10 orang. Tak macam Meet ni eh. Meet ni ramai. Okay. Untuk Hangout hanya boleh 10 orang je tau. Jadi agak limited di situ dan dia punya function tak banyak macam Meet. Basic-basicnya function tu adalah kalau saya jarang guna Hangout, tambah-tambah yang version apa baru sekarang kan. Lagilah saya dah tak guna dah Hangout. So saya banyak guna Meet lah. Okay. Okay eh. Ini cara nak cari je dulu. Okay. Boleh tak saya cari dulu soalan? Kut ada soalan nak tanya. Okay. Keluar tajuk lah pula. Keluar nama je saya lama-lama kan. Bosan dah hafal dah nama saya. Okay. Okay eh. Okay. Hai Cikgu Wen. Cikgu Wen pun Google Certified juga tu. Okay eh. Saya cari soalan. Saya cari soalan. Okay, belum ada soalan eh. Awal lagi kan. Belum apa-apa takkan dah nak ada soalan kot. Tapi carilah. Okay. Cikgu yang terlambat, Cikgu Poh, jangan risau. Boleh je view semula video ni. Okay, video ni boleh je tengok balik. Don't worry. Nak tengok 10 kali, 20 kali, 50 kali pun tak ada masalah. Okay. Hai Cikgu Vivian. Yeah. Biasalah anak-anak kita kurang kemahiran penerangan. Tapi saya kalau anak saya suruh dia terangkan juga. Okay, so yang nak tahu Jamboard tu sejam lah kot bagi saya masa untuk meet. Kemudian saya akan terangkan tentang Jamboard. Okay, so saya akan pergi ke Google Meet. Ini tak mau dah. Ini pun dah tak payah. Okay, sekarang saya nak pergi dekat Meet ni. Okay, Meet ni di bahagian atas kiri dia ada tarikh. Tarikh hari ni. Kalau suara saya macam robot ni, saya duduk dekat dengan kipas panas sebab tepi tingkap. Okay. So Meet ni dekat sebelah kiri, atas kiri ada tarikh, ada Tuesday, ada tarikh dengan waktu. Okay, sebelah kanan. Okay, sebelah kanan ni yang kita nak tengok. Yang pertama, kita guna akaun mana? Yang tadi walaupun saya masuk ke akaun MOEDL, tapi MOEDL saya tu sebenarnya akaun yang logo bintang. Saya memang setiap akaun Google saya letak gambar berbeza-beza. Sebab bila saya letak gambar berbeza, saya tahulah sekarang saya sedang login dengan akaun lain. Kalau pakai akaun MOEDL sepatutnya keluar gambar bintang. Kalau saya lah. Okay, jadi saya akan klik di sini di logo yang muka saya ni. Okay, saya sedang menggunakan akaun Guru Malaysia. So saya nak switch akaun. Okay. So ada beza tak guna setiap akaun? Ada banyak ni akaun. Akaun saya yang personal, akaun EDD, akaun Gmail, anak, akaun MOEDL, akaun temporary je ni sebab saya belum ada ID lagi. Okay, ni akaun sekolah, akaun Guru Malaysia. Banyak akaun saya. Ada beza tak sebenarnya guna akaun? Ya, ada beza. Iaitu kalau saya pakai Gmail, saya tak boleh masuk.
Okey, saya klik eh. Saya klik tengok apa jadi. Okey. Dia akan keluar di sini. Ha, use meeting code. Maksudnya saya boleh join je, saya tak boleh create. Okey eh. Saya hanya boleh join tapi saya tak boleh create. Ha, okey. Tapi dia ada notification kat sini. Dia kata tak lama lagi meet akan ada dah untuk hangout. Untuk hangout pula dah. Untuk account personal. So ada lah tu. Nanti tak lama lagi adalah tu. Okay. So buat masa ini tak ada. Dia hanya ada use meeting code. Nak masuk meeting, nak join meeting code boleh. Nak create tak boleh. Okay. Saya cuba pula account lain. Switch account lagi. Ha. Okay. Lagi ada beza tak? Apa beza saya pakai account education yang e-didik ke, yang SKKT ke, yang MOEDL ke, ada beza tak? Jawapan dia ada beza. Setiap satu account dia ada dia punya admin. E-didik ni ada dia punya admin, MOEDL ni dia ada dia punya admin, SKKT ni pun dia ada dia punya admin. Setiap admin atau kita panggil organisation, dia punya setting berbeza-beza. Kalau saya pakai akaun e-didik ataupun akaun guru Malaysia ni, dia membenarkan orang lain masuk. Dia membenarkan meeting itu disertai oleh user lain. Maksudnya kalau saya pakai akaun sekolah saya sekarang, SKKT, saya boleh invite je orang yang tak ada akaun SKKT pun boleh masuk juga meeting tu. Dia boleh join. Okay. Sama juga kalau saya pakai akaun guru Malaysia ni, dia tak ada akaun guru Malaysia, dia bukan user guru Malaysia pun, dia boleh juga join. Dia tak ada masalah. Tetapi bila kita guna akaun MOEDL, dia ada sedikit restriction, iaitu atas faktor keselamatan, sebab di bawah ID MOEDL kita ada jutaan anak murid. Jadi dia telah restrict supaya hanya yang user sama, user dari MOEDL je yang boleh masuk meeting. Okay eh? Ingat tu? Kan tanya dalam kuis sekarang, tak boleh jawab pula eh. Okay. Untuk MOEDL, hanya yang pakai ID yang nak sertai meeting kita melalui MOEDL, yang nak join pun mesti MOEDL juga. Okay, sebab di bawah akaun MOEDL, di bawah user apa ni, G Suite yang MOEDL ni, kita ada anak murid. Jadi kita kena fikirkan dari situ faktor keselamatan. Okay, jadi kalau kita create meeting menggunakan akaun MOEDL, pastikan orang yang nak join juga pakai MOEDL. Okay, secara tak langsung penerangan saya ini menjelaskan kenapa kadang-kadang kita dah masukkan meeting, kita dah masuk, kita klik pada link, tapi kita tak boleh nak join. So kemungkinan organisation itu ataupun kita panggil domain, domain MOEDL, domain SKKT, domain Guru Malaysia, domain e-didik, kemungkinan dia tidak membenarkan. Okay, domain ada beribu-ribu. Nak tahu domain, tengok alamat email dia belakang ada apa. Okay, so domain MOEDL, domain MOEDL dia hanya benarkan orang yang pakai ID MOEDL juga untuk join. Okey eh. Jelaskan kat situ eh. So saya akan guna akaun MOEDL lah sekarang. Okey. Saya klik pada MOEDL. Lepas tu nampak tak di bahagian? Gambar dah lain. Cantiklah gambar dia. Okey. So di bahagian atas ni, atas kiri anda nampak dia dah jadi gambar bintang. Sebab saya setkan macam tu. Ini ID temporary. So saya tak bubuh lah muka saya. Okey eh. So biarkan je lah kat situ. Okay, sebelum kita create meeting. Okay, tengok dekat setting dulu eh. Pastikan kita nak check dulu setting ni. Setting yang logo macam gear tu lah kan. Okay, pastikan setting tu. Tengok, sementara saya bercakap ni, benda ni pun bergerak-gerak tau. Okay, maksudnya dia respon lah tu dengan mikrofon saya eh. Okay. Laptop saya dalam mikrofon dia dalam keadaan baik, dia capture saya punya suara. Laptop pun kalau boleh menjawab dan menangis hari-hari dengar Cikgu Aida bebel dekat laptop. Okay, so kalau ada mic lain, kalau ada mikrofon lain, kita boleh pilih juga kat sini lah. Tapi sebab sekarang saya tak pakai mic yang lain, jadi dia hanya keluar satu je lah, iaitu yang ini. Okay,
So bila saya cakap dia pun bergerak. Itu dah cukup, dah cukup bagus menunjukkan mikrofon saya berfungsi dan boleh guna dengan mic. Okey. Speaker pula, speaker untuk keluar suara. So ada dua jenis speaker di sini, iaitu satu external yang saya sambungkan speaker saya ni, atau satu lagi saya nak pakai speaker speaker laptop ni sendiri, yang ikutlah nak pakai mana-mana mana-mana suara pun. Nak tahu dia okey ke tak, kita klik pada test, dia akan keluar bunyi. Dengar tak bunyi? Sekejap buat lagi sekali ya. Bunyi macam bunyi telefon. Okey, dia bunyi tu jika cikgu klik pada tu, dia bunyi macam telefon tu. Berfungsi lah tu. Okey. Kalau klik lepas tu tak dengar apa-apa, saya dengar je dekat speaker saya sekarang. Kalau cikgu tak dengar, maksudnya tak berfungsi lagi lah tu. Kena try ya. Ini function, ini setting dia dulu. Okey, tadi untuk audio, audio masuk, audio keluar. Okey, in dengan out. Sekarang ni kamera ni pula. Okey. Nampak dah hijau saya punya skrin kat belakang tu. Pecah rahsia. Yang pantai-pantai tadi dah hilang. Jadi saya menggunakan FaceTime kamera daripada laptop lah, daripada MacBook ni. Jadi nampak dah. Okey. So ni tak apa. Okey. So dah settle semua, dia dah detect dah saya punya kamera, saya pun klik done. Okay, nak create meeting pula. Nak create meeting ada beberapa cara. Okay, semalam kita dah belajar Google Classroom kan. Buka sekejap lah Google Classroom ni. Okay. So Nurun kena unmute tau kalau nak cakap sebab Kak mute tadi. Bagi tahu siap-siap kan Nurun popet-popet tak dengar pula. Okay, satu kita generate melalui setting Google Classroom. Okay, bila kita buka dekat Google Classroom ni, so kita akan jumpa dekat setting kelas tersebut. Setting kelas tersebut kita jumpa. Okay, yang ni akan personal, so tak boleh. So tak boleh generate link apa Meet. So saya tukar kepada account MO EDL. Okay. Cikgu yang semalam join saya punya session Google Classroom akan nampak bahawa apa ni masa kita check setting semalam, saya buka dekat setting tu. Okay, so dekat bawah ni generate meet link ni, kalau saya klik sekarang, okay, so bila saya klik dia dah ada. Okay, so saya bolehlah copy terus link ini melalui Google Classroom. Okay. Atau dia akan visible je. Saya nak buat supaya dia tak visible lah. Tutup dululah kan semua orang dalam tu 400 lebih dah mula join. Okay. So bila saya nak guna, saya akan copy. Saya tak guna, saya tutup balik. Macam tu je. Saya guna, copy, atau saya dah habis guna, saya reset lah balik. Okay. Nanti dia akan generate link baru. Link lama automatic dia disable lah. Okey, itu salah satu cara untuk create link. Satu melalui Google Classroom. Okey, so saya tutup lah discard. Saya tutup Google Classroom ni. Okey. Cara yang kedua adalah kita dah buka page Meet ni kan? Kita dah buka page Meet ni, secara automatik kita klik kepada join ataupun start meeting. Okey. So saya akan klik kepada join ataupun start meeting. Lepas tu dia tanya nickname. Okay. Kalau dia tanya nickname ni, kita masukkan apa-apa nickname. Contoh saya masukkan nickname Ailisa. Okay. Kelas online Ailisa. Okay. So saya klik continue. Jika saya masukkan nickname, nanti bila orang nak join, kita bagi nickname ni pun tak apa. Tak payah bagi link dah. Okay. Okay. So kalau kata saya bagi, saya create nickname, saya klik dulu continue. Dia akan create sekejap kan. Tunggu dia create sekejap. Okay. Green, hijau. Okay. Nampak tak nickname ni kat sini? Siapa pun jangan masuk tau. Nak masuk seorang dua boleh lah. Okay. So dia akan kat sini lah nickname dia. Kelas online Ailisa ni. Nanti apa. Jangan masuk tau. Nanti semua orang masuk, saya tak boleh masuk pula. Tengok je dulu. Okay.
Bila saya cakap masuk baru masuk tau. Okay, so jangan masuk lagi. Okay, kelas online Alisa ni bolehlah kita copykan apa nickname ni, kita bagilah dekat orang. So cakap dengan orang tu pergi sign in dekat, pergi sign in dekat apa, dekat Meet. Lepas tu kan bila kita buka Meet, okay, dah saya dah left meeting. Masa ni kan kat sini dia tanya nak join ke nak start. So kalau saya klik pada sini, satu saya masukkan kelas online Alisa, saya terus boleh join juga. Okay. Ni pun salah satu cara nak join. Tak semestinya bagi link yang panjang tu je tau. Kalau kita create nickname, orang boleh cari juga. So kat sini saya boleh klik je continue. Saya akan terus masuk dekat kelas. Nampak tak? Okay. Okay. Jadi saya dah set kan, ini saya pakai satu add-on. Add-on ni dia akan offkan terus kamera dengan mic. Jadi sebelum cikgu masuk siapa-siapa punya kelas, sebelum kita join siapa-siapa punya kelas atau kelas kita sendiri, it is advisable, adalah dinasihatkan supaya tutup dulu mic. Bila tutup dia jadi warna merah, okay? Dia jadi warna merah macam ni. Saya tutup mic, saya tutup kamera dan saya tutup mic. Okay. Bila kita nak join kelas, make sure kita tutup dulu mic supaya dia tak mengganggu orang lain kat dalam tu. Ni penting tau. Kena pesan dekat anak murid sebelum klik join now ni. Dah ada murid masuk. Sebelum klik join now, pastikan tutup dulu mic dengan kamera. Kalau sekarang boleh masuk berapa orang? Berapa orang je yang masuk, semua bercakap, semua kita dengar suara, dia akan jadi macam pasar malam. Okey. Satu lagi, bila kita nak masuk, pastikan kita tekan join now bukan present. Okey, kita klik join now walaupun kita yang create kelas tu, kita klik join now dulu. Dia memanglah tak ada cakap, tak ada di mana-mana cakap oh salah tekan present. Dia tak salah, tetapi katakan kita cuma nak join meeting orang lain. Orang itu tengah present. Bila kita klik saja present, secara automatik dia akan disable orang tu punya presentation. Dia akan gantikan dengan kita punya presentation. Jadi dia akan mengganggu. So bila kita nak join meeting orang, pastikan kita klik join now. Walaupun meeting tu kita yang create, klik join now dulu. Lepas tu nanti dekat dalam kelas, barulah kita klik pada present ke apa ke yang akan saya tunjukkan nanti ya. Okey, saya pun akan klik join now dulu. Okey. Ni dah ada orang kat dalam ni. Saya letak muka saya dulu. Okey. Ni saya tutup dulu, ni tak mau. Okey ya. Ni saya akan tinggalkan sekejap. In a few minute bila saya cakap cikgu boleh join, bolehlah pakat-pakat join lah. Okay, tapi saya nak tunjukkan dulu cara ketiga. Ada tiga cara tau. Cara ketiga kita nak create link untuk Meet. Okay, cara kita nak host kan. Ini cara kita nak host kan. Okay ya. Cikgu sekarang jangan masuk dulu sebab kalau cikgu masuk nanti penuh. Bila penuh, jam, saya akan terkeluar terus dari session ni sebab saya sedang pakai dua online punya app yang RAM besar. Okay ya. Cara ketiga adalah kita masuk melalui Google Calendar. Okay, so saya akan pilih Google Calendar. Google Calendar ni, untuk detail tentang Google Calendar, kena masuk ke dalam session saya tentang Google Calendar. So hari ni yang saya nak tunjuk adalah untuk create Meet sahaja melalui Google Calendar. Jadi saya akan pilih satu Google Calendar. Okay. Kelebihan kita masukkan melalui Google Calendar ni, dia ada dua tau. Satu, kita dapat invite orang melalui meeting lah, meeting. Okay, satu lagi kita dapat buat stream. Cikgu-cikgu tahu tak sebenarnya, tahu tak bahawa
Meet ni sebenarnya kita boleh streamkan kepada 100,000 orang. Ha, okey. Ha. Tahu tak? Tahu ke tak tahu? Ha, cuba tengok, saya nak tengok kat komen. Okey. Meet ni, ha, ni untuk jumlah maksimum. Kalau kita pakai hangout, kan, hangout yang account personal tadi tu, okey, hangout tu dia boleh 10 orang. Okey, 10 tau. Kalau kita pakai hangout, dia boleh 10 orang. 10 orang je maksimum. Okey, untuk video call melalui hangout. Kalau kita pakai meet, kalau kita pakai meet, berapa orang? Cuba teka. Cuba teka dekat chat, saya nak tengok berapa orang sebenarnya meet. Okey. Meet ni berapa orang? Okey. Tunjuk muka sendiri lagi jap. Okey. Okey. Meet ni, okey, mai saya explain sikit lah sebelum saya tunjuk, sambung tunjuk skrin kan. Okey. Meet sebenarnya maksimum 25 orang je. Okey, meet sebenarnya 25 orang je. Okey. Meet sebenarnya hanya 25 orang. Duo saya tak pasti sebab tak pernah guna, install je tapi tak pernah guna, so tak pasti sangat berapa orang apa Google Duo tu. Okey. Google Meet sebenarnya 25 orang. Okey, 25 orang. Tetapi sehingga 30 September, okey, sampai 30 September 2020 disebabkan COVID-19, Google membenarkan semua user G Suite for Education guna Meet sehingga 250 orang. Okey, so asalnya Google Meet ni boleh 25 orang je. Okey, boleh 25 orang je. Okey, tapi jangan risau. Walaupun 25 orang, tapi kita boleh guna sekarang sehingga 250 orang. Sehingga, okey, so kalau Google Meet ni sebenarnya berapa orang? 25 orang. 250 ni dia benarkan kita guna sehingga 30 September je. Okey, sehingga 30 September. So, kalau kata kita nak pakai ramai, nak pakai untuk ceramah agama 5,000 orang, 10,000 orang, boleh pakai Meet. Okey, Meet ni dia ada stream live tau. Dia ada stream juga. Stream macam saya sedang stream dengan cikgu ni semualah. Okay, ni kita bersiaran daripada YouTube. So, kalau nak pakai Meet pun boleh stream. Kalau nak pakai stream pun, nak pakai Meet pun boleh pakai, boleh stream. Boleh stream sehingga 100,000 orang. 100,000 tau. Memang saya tak silap sebut. Memang 100,000 orang. 100,000 orang dengan syarat, dia ada syarat. Dengan syarat 100,000 orang ni mestilah semua pakai, semua user yang sama dengan orang yang create Meet tu. Ha, kalau dia create dari account MOEDL, yang boleh stream pun account MOEDL. Okey, jadi ada solution jika selepas 30 September dah kembali kepada 25 orang, pakailah stream, pakailah Google Meet yang stream. Okey, so kejap lagi saya tunjuk. Saya tunjuk macam mana nak create stream tu. Okay, 100,000 ramai tu. Takkan tak cukup. Murid semua ada account MOEDL kan. Okay, so yang pakai Meet ni dia ada stream. Okay, cuma stream beza dia adalah user yang dapat masuk 25 orang atau 250 orang ni, dia dapatlah respon, dapatlah type chat lah apa semua. Yang stream dapat tengok je lah. Yang stream dapat tengok. Okay, first user dapat dia dapatlah berinteraksi, okay. Dapat share dia punya presentation, dapat share dia punya screen, dapat berinteraksi dengan penceramah. Lepas tu yang balance-balance yang tak muat, dah penuh dah 250 orang tu sekarang. Sekarang 250 orang tu, kalau dah lebih, contohnya nak guna untuk 100,000 orang, sehingga 100,000 orang boleh pakai yang stream, okay. Ramai.
100,000 orang, memang ramai. Okay. So kenapa Google dia buat 25 orang ni? Sebab saiz kelas yang apa yang dia panggil apa, saya nak guna ayat tu lupa lah. Okay, yang dia cakap perfect lah adalah 25 orang. Tapi aku jangan risau. Pergi je dekat Google for Education tu, type Google for Education ke ataupun type Google Meet Help tu, pergi dekat dia punya support tu, pergi ramai-ramai, pergi ramai-ramai bagi cadangan kat dia. Tambahkan kepada 50 orang boleh tak? Kalau dia dapat ramai aduan, bukan aduan lah, cadangan, kemungkinan besar dia akan kelas yang ideal. Ya Allah, nak tukar perkataan ideal pun lupa. Ha, nak cakap kelas yang ideal. Okay, thank you cikgu. Okay, jadi jadi kalau kita nak tambah, kita pergi je bagi cadangan kepada pihak Google. Cari Google support. Saya tak pasti tapi saya tahu memang ada Google support. Kita pergi ramai-ramai ambush dia. Kalau Google for Education kat Twitter ada. Pergi dekat dia, tambahlah 50 orang. Kalau ramai-ramai pergi bagi cadangan kat dia, mesti dia lama-lama dia akan ikutlah. Sebab macam 50 orang ni asalnya sampai 30 Julai je cikgu. Ha, sebenarnya asalnya sampai 30 Julai je dia bagi yang 250 orang ni. Tapi sebab kita ramai-ramai pergi, tambahlah. So dia pun tambah sampai 30 September. So pakat-pakatlah pergi bagi idea kat dia. Okay. Soalan berkenaan CJ kena tanya moderator tau. Janganlah tanya saya pula. Okay, yang suara tersekat-sekat tu, pergi dekat YouTube, ubahkan apa ni resolution dari 360 ke 720 lah at least. Okay, 720. Kena ubah resolution video. Kalau tak memang nampak tersekat-sekat. Okay, meet yang 100,000 ni macam mana nak buat? Yang 100,000 hanya boleh dibuat melalui Google Calendar je. Okay. Jadi dekat Google Calendar ni, pastikan kita masuk ke akaun mana kita nak guna, akaun MOEDL ke mana-mana akaun yang education lah, okay. MOEDL ke, EDIDIC ke, Seguru Malaysia ke, tak akaun sekolah ke, okay. Tapi kadang-kadang dia tak, kalau tak jumpa, tu maksud dia domain itu tidak membenarkan. Nak tahu tentang domain, kena patah balik kejap. Tadi awal-awal tadi saya ada explain sikit lah tentang domain. Okay, di sini saya klik pada create. Tapi esok kita akan belajar lebih detail tau tentang Google Calendar ni. Cuma saya dah tak cakap lah tajuk meet ni. Okay, di bawah Google Calendar ni buatlah sesi ceramah. Sesi ceramah Ailisa. Okay, ceramah lah sangat kan. Okay, so saya akan klik pada add Google Meet video conferencing ni yang ada logo Meet ni. Saya klik, okay. Selepas ni dia, okay, bila saya klik, dia sudah generate satu ID, dia dah create satu link ID pula dah. Dia sudah create satu link untuk join yang 250 orang. So macam mana saya nak dapatkan yang apa stream tu, yang 100,000 tu? Dekat tepi ni, dekat bawah ni yang macam tajam apa segitiga yang tak penuh ni, klik pada dia, saya klik, dia akan buka bawah tu, dia ada satu tu, add live stream. So saya klik pada add live stream, tunggulah sekejap. Okay, dia sudah pun create. Tekan, bila kita tekan logo ni, dua logo ni, automatik dia akan dia akan automatik copy live stream tu punya link. Bolehlah kita bagi yang atas ni, kita boleh bagi join Google Meet. Okay. Sekejap sorry. Ya Allah. Okay. Sorry. Okay, saya ulang balik . Saya tunjuk balik. Hai, terlupa pula. Saya ulang balik tau. Okay, saya tutup ni. Discard balik. Tak apa. Ulang balik. Live kan? So, don't worry. Okay, sekarang dah nampak? Okay . Okay, nak check lagi sekali. Betul tak saya share screen saya? Okay, betul saya share screen saya.
Okay, sorry. Okay, saya ulang balik. Bila dah pergi dekat Google Drive, pula dalam Google Calendar macam ni. Okay, yang ada logo, ada perkataan create sini, saya pun klik pada create. Okay, dia akan keluarkan macam ni. Okay. Nampak kan? Okay. Saya pun ambil lah apa tadi? Sesi ceramah. Ceramah Ailisa. Kononnya lah kan. So, ada logo Meet dekat situ. Logo Meet tu, dia ada keluar. Add Google Meet Video Conferencing. So, saya tekan kat situ. Okay. So, saya tekan. Bila saya tekan, dia sudah pun create satu link. Dia create link untuk nak join Meet punya session yang sehingga 250 orang tadi itulah. Okay. Kemudian, kat mana saya nak cari yang link untuk stream tadi, untuk live tu. Live yang saya cakap tadi, dia tak boleh respon, dia tak boleh buat apa-apa pun. Dia boleh tengok aja, tengok dan dengar. Okay. So, dia pergi dekat sebelah tu pangkah kan, remove conference kan. Yang sebelah pada pangkah tu, dia ada view conference detail. So, saya klik pada view conference detail. Okay, so saya pergi. Okay, ada di sini add live stream. So saya klik pada add live stream. Dia dah pun ada kotak dua ni. Kalau ada kotak maksudnya tekan kat situ, automatik dia akan copy. Okay, so cikgu boleh kongsikan link ini, copy live stream, copy stream link ni. Kalau nak buat mesyuarat PIBG secara online, contohnya sekolah besar, sekolah ada 250 orang, 2,500 orang. Meet boleh masuk 250 orang je. Bolehlah bagi dekat parent. Masuk guna ID anak masing-masing contohnya. Bolehlah macam tu. Okay. Tapi pastikan bagi stream punya link ni kepada orang yang kena bagi tahu kat orang tu pakai akaun apa. Kalau kita generatekan link ni dari akaun MOEDL, orang yang nak masuk pun akaun MOEDL juga. Kalau tak, dia tak dapat masuk lah. Dia akan cakap cannot join lah, apalah, dia akan keluar macam tu lah. Itu kena maklum. Okay. Yang di atas ni adalah link untuk join macam yang sekejap lagi itulah yang kita akan guna tu. Okay. Katalah saya ambil Meet ni. Okay. Okay. Klik pada join now. Saya dah tak duduk kat kelas yang kelas online Elisa tadi tau. So siapa yang ada kat situ. Okay, jap saya tutup ni. Ni pasal saya pakai add-on attendant. Okay, tadi saya dah cakap bila masuk pastikan kita off. Pastikan kita offkan mic supaya kalau ada 10 orang kat sini akan jadi 10 orang bercakap. Okay, so saya nak invite Puan Bat dengan Nurul untuk join. So saya copy. Cara kita nak copy link. Okay. Cara kita nak copy link kan. Kita nak copy link. Kita pergi dekat. Saya gerakkan mouse ni. Bawah dia ada meeting detail. Di bawah bawah kanan ni. Kanan pula bawah kiri. Saya copy kan meeting detail. Dia ada dua. Satu copy joining info. Satu lagi copy streaming info. Jadi saya akan ambil copy joining info. Katakan saya nak invite Puan Bat dengan Nurul untuk join. So saya bagilah link tu. Puan Bat dengan Nurul silalah join sekejap. Sebab saya nak tunjuk nanti macam mana cara nak remove. Okay. Dekat private chat eh. Okay. So nanti orang dah join. Okay. Atau kita boleh copy streaming info, kita klik je logo kotak. Ingat aplikasi Google, apa-apa je jumpa logo kotak macam ni, kita klik je, automatik dia copy. Tak payah nak highlight, nak drag highlight, tak payah. Okay, so kita copy saja link melalui bawah ni. Okay, ataupun copy masa kita dekat itu tadi. Okay, jadi saya akan klik pada admit. Ini kenapa kena admit ni? Kenapa dia keluar admit macam ni? Sebab orang yang join tak guna ID yang sama. Ni saya buka dari IDD kot tadi.
Okey, so kat sini tadi dah ada dua orang eh. Okey, tadi saya dah tunjuk cara kita nak copy link, iaitu buka melalui meeting detail. Ha, meeting detail, dan kita ambil lah copy joining info untuk bagi kepada 250 yang pertama, atau selepas 250 bagilah copy streaming info. Okey. Dan tadi ini pun saya klik admit. Saya klik je admit dulu. Siapa ni Nurun eh? Nurun lah kot kan. Okey. So dah ada dua orang kat dalam ni. Katalah dah masuk kat dalam ni, 50 orang dah masuk, semua bercakap tak berhenti. Semua bercakap tak berhenti-henti. Cepat aja cikgu ni copy link. Okey, semua masuk bercakap tak berhenti-henti. Pergi je dekat yang di sebelah kanan ni, ada you, dia tulis you. Maksudnya kita lah kan. Okey, pergi dekat sebelah sebelah atas ni menu dia tau. Okey, ni you. Maksudnya kita nak keluarkan muka kita kat situ. Dia ada logo macam pin tu. Okey. Lepas tu dia ada ruangan untuk chat. Chat tu boleh lah type hi. Semua yang ada dalam ni tolong type something jap. Ini adalah kita berinteraksi. Okey. Tak semestinya kalau kita guna meet ni semua orang nak kena tengok muka je. Kita nak bercakap menggunakan audio je pun tak jadi masalah. Okey. Okay, so kalau kita cikgu, kalau kita buat dengan murid, soalan-soalan tepi ni pun boleh dijadikan interaksi. Okay, so tolong jawab apa apa pendapat kamu tentang COVID-19. Okay, so dia pun jawab kat tepi. Okay, ini juga dikira sebagai interaksi antara guru dan murid. Kita awal-awal nak bagi budak biasakan dengan meet, kita check dulu, kita guna function yang ada di sini dulu, yang biasa-biasa. Okey, kita suruh dia jawab soalan, kita tanya kat sini, atau kita tanya secara audio, dia jawab secara teks di tepi. Okey, itu untuk chat. Satu lagi, dia ada keluar people. Okey, di sebelah kiri kepada chat tu, dia ada keluar people. Okey, saya akan besarkan sikit. Okey, people ni, ada orang cuba masuk ke? Tak ada. Okey, people ni, okay, katakan semua orang bising ni, bising. Dia akan susun people ni, dia akan secara automatik susun ikut ABCD ya. Ikut ABCD, okay. So tengok G, H, I, J, K, L, M, N, O, P ya, macam tu. Okay, dia akan susun secara alphabetical. Katakan yang ID guru ni cakap tak berhenti, dia tak perasan pun kata dia bercakap. Atau dia tengah duk apa, murid ni tengah gaduh dengan sibling dia ke, dia tak perasan bahawa semua orang sedang dengar. Kita boleh klik drop down menu. Okay, drop down menu tu itulah yang macam tajam tu. Okay, saya klik pada drop down menu. Saya boleh pilih satu untuk mute kan dia. Dia sedang sekarang sedang mute dah tau. Dia dah mute, dah warna merah, jadi saya dah tak boleh mute. Saya hanya boleh mute, tapi saya tak boleh unmute. Nampak tak? Orang tu je yang boleh unmute sendiri. Okey, tapi saya boleh mute kan? Okey. Cuma dia punya kekurangan adalah dia tak boleh ramai-ramai kita nak mute serentak. Kita memang kena pergi satu-satu-satu cari mana yang bulat merah ni adalah bulat hijau. Puan Baik cuba on kan kejap mic tu. Okey. Nampak tu. So bila dia cakap saya boleh mute kan. Jadi dia akan jadi merah kat sini. Okey, macam tadi dia jadi hijau benda tu gerak-gerak. Kita boleh mute kan dia. Jadi kalau macam banyak, tak tahu nak mute yang mana satu, kita scroll je bawah-bawah, kita carilah mana yang tak ada merah bulat ni. Okey. Atau kita dapat detect, katakan kita guna ID yang orang lain pun boleh masuk. Katalah dia termasuk, kita boleh remove dia. Okey, katakan saya remove guru Tam ni. Saya pergi drop down menu, saya klik pada yang remove ni. Saya remove, lepas tu dia akan tanya, nak remove ke? Ya, saya remove. So, dia sudah pun dikeluarkan dari meet ini. Okey,
Kita hanya boleh mute atau kita hanya boleh mute kan, tapi kita tak boleh tutup. Kalau dia buka dia punya cam, kamera dia dibuka, nampaklah muka dia. Okey. Atau kita nak add orang, kita tak nak bagi orang masuk melalui link. Tadi saya kata kalau kat bawah ni klik meeting detail, boleh copy joining info. Okey. Atau kat sini dekat add people ni, people berapa orang jumlah yang ada ni, ada satu logo dia tulis add people ni. Bila saya klik pada add people, saya masukkanlah email orang yang saya nak invite. Okay, specifically saya panggil dia masuk melalui email. So dia akan dapat di email dia, dia akan dapat notification you have been invited blah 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 apa semua dia akan dapat. So dia bolehlah klik kat dekat email dia, terus masuk ke link ni, ke meeting ni. Okay, ini saya guna account apa tadi yang buat stream kan. So dekat atas ni, selagi saya tak tekan start streaming, orang yang ada ni je lah yang boleh tengok, yang ada sekarang 4 orang ni termasuk saya ni, 3 orang. Okay, hanya bila saya klik start streaming barulah yang ada link untuk streaming tadi dia akan nampak. Okay, ni saya tunjuk je, saya tak pernah guna streaming melalui Meet. So saya akan klik close. Okay. Lepas tu ruangan chat ni semua. Okay. Dah tahu macam mana nak add people. Dah tahu macam mana nak chat dengan orang dekat dalam group tu. Okay. Dah tahu macam mana nak add nak add people. Dah tahu macam mana nak copy meeting. Kalau kita sendiri tak nak cakap, kita tutup saja kat sini. Okay, tutup, buka. Ni. Atau bila dah habis meeting, bolehlah end call. Kita tekanlah yang butang letak telefon tu. Okay. Kalau saya nak tunjukkan screen, macam saya guna dekat stream ni, saya tunjukkan screen saya ni kan. Saya sedang tunjuk saya punya screen. Okay, jadi dekat Meet pun kita ada function ini. Function untuk tunjuk screen. Pin tu untuk apa? Okay, sekejap saya pin kan. Alan yang tanya pin tu untuk apa? Saya pergi je dekat nama orang. Saya pun tekan, saya pin kat nama saya sendiri. Saya maksud dia bila-bila siapa-siapa cakap ke apa, saya tetap nampak muka saya je. Okay, pin tu macam bookmark lah. Okay, atau saya pinkan puan bat. Okay, so siapa orang lain tengah present pun semua saya duduk nampak muka puan bat je. So kita macam bookmark lah. Okay, jadi untuk memudahkan, mungkin kita boleh suruh murid pinkan kita sendiri. So supaya dia sentiasa keluar muka kita je. Okay, so bila saya unpin, dia akan keluarlah ramai-ramai macam ni. Okay, so yang atas kiri ni saya tak tunjuk sebab ini adalah add-on. Itu fungsi lain, fungsi dari luar yang saya bawa masuk ke dalam Meet. Attendance juga saya tak tunjuk. Okay, yang kotak ni attendance juga saya tak tunjuk. Juga fungsi add-on saya bawa import dari luar, bawa masuk ke dalam Meet saya. Dan fungsi whiteboard juga saya tak tunjuk. Juga dia adalah fungsi add-on, bawa dari luar ke dalam Meet. Tapi saya nak tunjuk turn on caption bawah ni. Kalau saya klik, dia ada turn on caption. Bila saya turn on je, saya turn on lepas tu saya cakap. Saya cakap lah apa-apa-apa pun. Okay, sekarang saya buka, saya tutup apa mic sini sekejap saya tutup sekejap kat sini tau. Okay, mute lah. Okay, so apa-apa je yang saya cakap, dia akan keluar je caption dekat bawah ni. Toyota Corolla, okay, so I put up. Dia memang dia detect English. Okay, so I put there my mom gave it back English. Saya buka juga sebab nak tunjuk kat cikgu. Rupa dia bila kita on caption,
konon-konon dia nak bantu kita. Kalau kita buat kelas untuk pendidikan khas, mungkin sesuai, tapi tak sesuai juga kalau kita cakap Melayu, cakap bahasa lain, sebab dia akan keluar detect English. Saya tak pastilah jika ada function untuk detect bahasa Melayu. Kalau ada function untuk detect bahasa Melayu lebih bagus. Saya keep on cakap sebab nak bagi semua cikgu nampak apa caption yang keluar kat bawah tu. Okay, saya akan offkan caption sekarang. Dah offkan caption, dah pun hilang benda tu. Benda apa pun tak tahu. Okay. Saya offkan juga. Sekejap. Ni saya on tak? Okay, ni saya on. Okay. Atau saya nak share screen saya. Kat sinilah nanti berguna bila kita guna Jamboard. Iaitu kita sedang buka, kita nak buka apa-apalah. Contohnya nak buka PowerPoint. Okay. Nak buka PowerPoint, nak buka Word. Okay, tak semestinya dia tak ada cara untuk kita bawa masuk Word tu ke dalam ni. Melainkan kita boleh tunjukkan screen apa yang kita sedang view sekarang. Okay, jadi bila kita klik pada present now, dia akan tanya nak tunjuk semua ke screen kita ni. Okay, dia tanya nak tunjuk semua ke your entire screen. Kalau kita ambil your entire screen ni, kita buka apa sahaja bila kita present, lepas tu kita klik entire screen, apa-apa je yang kita buka kat screen, sekalipun WhatsApp lah apa semua, semua orang yang berada dalam mid session kita tu boleh nampak apa yang kita sedang buat. Okay, ini untuk entire screen. Okay, atau kalau kita nak buka, kita nak pilih aplikasi tertentu je. Contoh nak tunjukkan video yang browser ni je. Yang lain kita duduk sembang kat Telegram desktop tu, kita tak nak orang nampak. So kita boleh pilih window. Kalau saya pilih window kat sini, dia akan tanyalah aplikasi mana yang kita nak tunjuk. So saya klik window kat sini. Tapi sebab saya sedang buka satu je, so dia keluar pun satu je. Kalau saya buka banyak, saya buka PowerPoint, saya buka Safari, saya buka video, dia akan keluar lah kat sini. Dia tanya, dia suruh kita pilih video mana yang kita nak buka. Okay, so katalah saya pilih saya pilih untuk tunjuk semua sekali. Saya ambil your entire screen. So saya klik lah. Kena pilih dulu tau, walaupun saya dah cakap nak your entire screen, dia suruh pilih juga. So saya pilih lah, saya birukan, nampak ada biru garis ni. Dan saya klik pada share. Sekarang dia akan mula tunjuk apa je yang ada kat screen saya. You are presenting. Kalau dia tulis kat situ, you are presenting. Okay, dia akan keluar macam ni tau. Dia akan keluar, maksimum dia akan keluar ramai-ramai adalah 16. Okay, 16 banyak-banyak. So kita pergi balik dekat people tadi. Okay, dekat people kita pilih presenting. Okay, Aida Liza presenting. So saya pilih presenting. Barulah akan keluar apa je yang saya present. Ini sebab saya buka dua stream serentak, iaitu satu Google Meet, satu lagi stream yang YouTube ni. So dia jadi macam ni lah, dia jadi slow sikit. Dia akan keluar macam tu. Okay, tapi kalau saya buka screen lain, saya buka lain eh. Nampak tak? Semua orang dah mula nampak apa yang saya sedang buka. Okay, nampak saya sedang buka apa? Browser. Nampak saya sedang okay, saya minimize, saya buka desktop. Nampak kan? Kalau tak nampak bagi tahu. Okay, sepatutnya nampak lah. So nampak saya buka Dropbox. Okay, ini maksud dia entire screen. Maksudnya apa je yang saya buat. Kalau saya buat nak tunjuk kat anak murid PowerPoint, bukalah PowerPoint. Okay, so semua nampak apa je yang saya buat. Saya klik download, saya buka apa-apa file, semua orang sedang nampak apa saya buat. So saya tutup. Saya pergi klik pada stop. Saya klik pada, klik balik kepada you are presenting. So saya klik stop presenting. Saya kena stop presenting dekat Meet ni sebab saya buka dua streaming serentak. Okay, so nanti dia slow. So saya klik stop presenting, dia pun dah habis. Dia dah tak tunjuk lagi dah apa ni, apa yang saya sedang present. Okay, kat dalam Meet ni. Okay, cuma
meet ini, okey kat sini meet ni kita boleh nampak, kita boleh nampak muka kita. Kita boleh nampak muka orang. Okey, boleh nampak muka kita. Macam ni, okey. Boleh nampak, boleh dengar suara. Okey, boleh nampak muka orang, boleh tunjuk skrin. Tapi macam mana kalau kita nak mengajar cikgu yang ajar at maths contohnya, atau cikgu yang ajar fizik, benda-benda yang ada pengiraan, cikgu yang ajar agama, nak tunjuk bahasa Arab macam mana nak bentuk huruf ke apa ke macam mana. Okay. So, ini untuk basic meet saya dah tunjuk semuanya. Sekarang saya nak pergi kepada satu lagi aplikasi, iaitu macam mana nak selesaikan masalah bila cikgu nak mengajar, nak guna, tak ada board. Dia memang ada dua cara. Satu, buka dekat Meet ni, kan, katalah buka dekat Meet, lepas tu kat belakang bubuhlah apa, whiteboard kan. Kat belakang bubuh whiteboard. Okay. Atau satu cara lagi. Okay, saya tutup video ni. Okay. Sekejap eh. Satu lagi saya lupa. Okay. Katakan saya klik present now. Saya klik je present now sekarang. Okay, sekejap. Sebelum saya pergi ke Jamboard, saya ambil balik present now ni. Saya klik share. Okay. So, saya pun cakap. Okay, cakap. Cakap je tak berhenti. Okay. Kejap saya tutup balik saya punya. Saya tutup balik. Okay. Bila lama sikit saya memulakan sesi Meet ini. Okay. Saya klik you are presenting ni kan. Saya tengah present kan. Okay. Di bahagian, satu lagi sebelum saya lupa. Tiga titik. Dia dah mula slow. Sekejap lagi saya dah kena tutup Meet ni. Dia akan mula hang lah ni. Okay, saya lupa nak cakap. Tiga titik yang di tepi ni, sebelum memulakan sesi kelas, katakan murid ada 40 orang. Tapi yang dapat hadir hanya 30 orang. Okay, yang dapat hadir 30 orang je. Okay, yang dapat hadir 30 orang. So macam mana? Okay, iaitu cara dia adalah kita record meeting. Okay, record meeting ni hanya boleh dibuat melalui account Meet. Ni Hangout tak ada. Tapi account Meet juga bukan semua ada. Ada domain yang ada, ada domain yang tak ada. Okay, untuk MOEDL ada. So bolehlah guna Meet ni, rekodkan sesi cikgu sekarang ni yang banyak-banyak yang tengah bercakap ni. Okey, bila kita dah rekod, klik saja pada rekod meeting ni. Selepas tu dia akan mula rakam. Okey, saya klik rekod tapi dia akan lambatkan tau. So saya tutup jap suara. Okey, saya klik apa ni? Saya stopkan presentation sekejap. Dia memang macam tu sebab dua streaming buka serentak kan. So lagi menambahkan slow. Okay, saya klik semula kepada sesi tepi ni. Setting tepi ni. Sesi main mana pula dah. Okay, so saya klik pada record meeting. Kejap lagi kan. Dia akan keluar macam ni. Okay, kenapa dia keluar macam ni? Kalau tanya, ini adalah berkaitan dengan akta cyber. So dia tanya, dia kata minta kebenaran dulu. By right kita memang kena minta kebenaran orang dalam meeting dulu sama ada nak dia direkodkan sekali. Okay, ni sebenarnya berkaitan dengan akta punya online lah. Okay, but jika kita guna untuk tujuan pengajaran, bukan tujuan untuk sebarkan ke merata-rata tempat, jadi saya rasa kita terus klik accept lah. Kalau tak pun, mintalah kebenaran parent. Ni kalau nak guna dengan murid, kemungkinan ada parent yang tak nak muka anak dia dirakam. So kita kena tanya dulu.
Okey, jadi di bahagian atas kiri ni dia akan ada bermula warna merah. Warna merah ni, okey, maksudnya apa saja yang berlaku sekarang mulai dari saat saya tekan start record ni, dia akan rakamkan. Okey, sampailah saya tutup, sampailah saya klik stop recording atau saya keluar daripada meet ni. Okey, jadi sekarang saya akan keluar daripada meet ni. Okey, so recording tadi pergi mana? Okey, saya tutuplah meet ni. You left meeting. Ni pun tak mau. Ni pun left juga. Okey, leave. Okey. Saya pun masukkan balik saya punya muka tadi. Okey. Rekod tu pergi ke mana? Sekejap. Rekod itu pergi ke mana adalah dia pergi ke dalam kita punya Google Drive. Okey. So kalau kata buka Google Drive, kalau saya buka Google Drive, akaun mana yang saya hostkan Meet tadi, okey, saya tunjuk screen saya balik. Saya buka Google Drive. Okey. Bila saya buka Google Drive, akaun yang sama saya hostkan Meet tadi. Meet tadi saya buat kat akaun mana? Okey, jap. Saya cari. Saya edit. Okey. So, saya buka Drive. Okey, saya buka Drive dia. Okay. Secara automatik dalam Drive ni dia akan ada satu account, satu folder yang nama dia Meet Recording. Okey, jadi semua ni. Okey, Meet Recording ni, so semua yang kita record dalam kita punya Meet dia akan masuk ke sini. So kalau buka bolehlah nampak session tadi tu. Okey. Okey. Sekejap, saya double click. Semua yang kita record tadi, walaupun saya tekan sekejap je tadi, terus dia dia bukan terus masuk sebenarnya tau. Dia akan ambil masa kadang-kadang sekejap je terus masuk. Kadang-kadang dia akan ambil masa beberapa minit atau beberapa jam. Macam mana kita nak tahu dah masuk ke belum, kita check je dekat email sebab dia akan bagi tahu melalui email. Dia dah cakap your recording is ready ke something like that lah. Okay, dia akan maklumkan bahawa meeting tu dah pun ni. Okey, setakat ni ada tak nak tanya tentang Meet ni sebelum saya pergi ke Jamboard? Sekejap saya buka. Saya buka dekat sini. Okey. Okey, sekejap saya ambil soalan. Saya ambil soalan. Nak minta link. Okey, sekejap saya pesan balik link. Okey, saya mutekan sekejap Cikgu Nurun. Okey, Meet ni unfortunately buat masa ini tak boleh tukar background. Dia tak macam saya guna YouTube ni tau. Yang YouTube ni nampaklah saya tukar gambar pantai ke, gambar laut ke, gambar apa-apa ke. Meet tak ada. Okey. Yang nak tanya tukar screen belakang ni saya pakai green screen tapi dia tak ada dalam Meet tau. Sebenarnya tadi kalau tengok bila saya buka Meet tadi, nampak kan dia jadi warna hijau je. Okey. Jadi kalau buka Meet tadi tak ada function untuk tukar background, so dia jadi hijau. Okey.
Ni saya nak jawab pasal meat je tau. Okay, saya pilih beberapa soalan. Okay, meat itu boleh dituntut oleh murid yang tak join sebab tadi kita dah tekan tadi kita dah tekan butang rekod kan. So rekod itu akan berhenti bila kita klik stop rekod atau bila kita keluar daripada meeting tu. Kita keluar daripada meet tu, dia akan ni lah. Okay. Orang lain pun yang dalam meet tu, orang yang dalam meet tu, dia boleh rekod juga. Okay, dia boleh rekod. Dia pun boleh klik rekod. Tetapi, saya dah dapat dah email this recording has been uploaded ni. Okay. Tapi bila orang lain rekod, tetap masuk ke kita punya drive. Ha, dia akan masuk juga. Kalau tadi saya tekan rekod, lepas tu ada orang lain lagi yang tekan rekod, dia akan masuk ke kita punya drive. So sebenarnya kalau kita, kalau ada orang rekod, kita akan tahu je. Okay? Kita akan tahu sebab siapa-siapa yang rekod masuk dekat kita punya drive. Tapi tentang soalan drive, nak macam mana nak pergi ke drive, esok join saya. Okay? Esok join saya untuk sesi Google, apa dia ni? Google Drive. Okay. Link ni ada expired ke? Ada. Expired dia saya tak berapa pasti berapa hari, tapi memang ada dia punya expiry date ada. Kalau kita set kan terlalu awal, contohnya meeting tu lagi seminggu kita dah set kan, takut kemungkinan besar bila orang nak masuk dia akan cakap not found ke something macam tu lah ya. Okay. Okay. yang ni bila buat presentation, video jadi lagging. Ada tips tak untuk buat presentation lebih lancar? Okay. Ni soalan advance sikit tau, tapi saya jawab juga. Okay. Dia bergantung kepada kita punya, satu kita punya internet connectivity. Satu lagi bergantung kita punya device. Apa device yang kita sedang guna? Okay, katakan device kita guna tu RAM dia tak cukup kuat. Macam tadi kan, bila saya buka stream, YouTube, lepas tu saya tunjuk dekat Meet, akan mula detect lagging kat situ sebab dua-dua dah menaikkan kapasiti saya punya running RAM saya. Jadi apa yang cikgu boleh buat adalah mungkin boleh rekodkan atau bila nak tunjuk video, dia ada dua cara. Kalau kita kata pakai kaedah flip learning, kita boleh letak dulu video itu di Google Classroom. Suruh murid tonton dulu, jadi tak adalah kita tunjuk semasa sesi meet. Meet ni lebih sesuai kita bersemuka. Kalau kita bersemuka, barulah kita discuss. Kamu dah tengok ke video tu, apa pendapat kamu? Tu antaranya. Atau satu lagi kita record, play kan direct dari local, bukan secara online. Okay. Lepas tu, kalau kata murid, dia tak dapat join sesi meet ni. Tujuan kita recording tu, kita boleh record dan masukkan ke dalam Google Classroom. Jadi ini juga boleh menyelesaikan masalah murid yang tak dapat join atau dia dia terlepas kelas, boleh cakap dengan dia, okay, masukkan dalam Google Classroom, letak instruction, okay, boleh tonton semula video ini di sini, apa-apa komen di bawah, okay, so tu pun salah satu cara. Bukan bila kita kata kita guna Meet, nak semua, kalau ada 40 murid, 40-40 tu masuk, okay. Jika yang tak dapat masuk atas kekangan, mak ayah tak ada, dia nak guna PC tak boleh, tak guna phone tak boleh ke sebagainya, kita bagi dia option iaitu kita record dan masukkan ke dalam Google Classroom. Tak ada tempoh selagi kita buat meet tu, selagi itulah dia record. Okay. Yang tentang nak record kehadiran dalam meet, dia pakai aplikasi luar, dia pakai third party. Jadi saya tak jawab lah untuk hari ni, itu dia pakai extension. Okay. Okay Meet tu, okay, Meet ni macam saya sedang cakap sekarang. Yang saya sedang cakap sekarang adalah disebabkan mic dia capture suara saya, masukkan, dia tangkap suara saya.
dan dia masukkan ke dalam laptop dan pergilah ke YouTube ni lah. So cikgu dengar balik, keluar melalui YouTube masing-masing lah. Okay, so bila kita nak play video, kita kena pastikan bukan saja kita seorang boleh dengar. Kita juga pastikan ada mic kita. Mic apa yang kita guna? Dekatkan dengan speaker. Okay. Kalau macam saya cakap guna mikrofon dalam MacBook. So saya akan pastikan bila saya play pakai speaker ni, contohnya speaker macam ni, saya letaklah dekat dengan mic supaya dia capture bunyi tu. Dia capture bunyi, barulah semua orang pun boleh dengar suara. Tu konsep dia. Ni dah jawab tadi. Siapa je yang rekod ni, masuk ke drive owner. Okey, saya nak masukkan Jamboard. Okey, dah habis eh. Dah habis tentang apa? Meet. Kesian orang yang tunggu Jamboard. Okey. Okey, jadi kenapa saya introduce Jamboard ni sekali dengan Meet adalah sebab bila kita mengajar Meet, dia satu kita. So macam mana dengan orang yang nak mengajar guna, kalau tak dia kena ambil satu whiteboard, letak dekat belakang, lepas tu tunjuk jalan kira, murid pun tengok. Okay, kita tak nak guna cara tu. Okay, so kita okay, sementara saya tunjuk muka saya dulu sementara nak keluar skrin ni. Okay, jadi kita guna satu cara, iaitu kita guna satu board. Okay, sekarang saya akan tukar skrin. Okey, nampak kan? Dari tadi tunggu Jamboard. Kesian cikgu kan? Okey. Okey, Jamboard ni kelebihan dia adalah apa-apa akaun Google semua boleh. Katakan Meet tu cikgu tengah guna akaun MOEDL ke Guru Malaysia ke EDDIC ke apa-apa. Lepas tu nak tunjuk Jamboard daripada akaun personal. Boleh ke? Boleh je, tak ada masalah. Okay, so saya akan guna akaun yang saya dah prepare lah, Jamboard ni. Okay, jadi tadi kan dah belajar dekat dalam apa ni? Tadi dah belajar dekat Meet cara nak present, cara nak tunjuk skrin kita kan. Sekarang kita buka lah satu lagi skrin, iaitu skrin Jamboard. So kita gunalah Jamboard itu untuk guna skrin Jamboard tu untuk mengajar. So tak, kita masih duduk di depan PC, kita tak payah nak tak payah nak bangun-bangun pergi dekat belakang apa ni? Nak bangun pergi belakang pergi belakang ni, lepas tu nak pergi tulis, lepas tu datang duduk, tekan PC, tak payah. Okay, so kita guna Jamboard ni sebab ini adalah sebagai salah satu alternatif. Saya bukan kata Jamboard ni wajib guna dengan Meet, bukan. Ini adalah salah satu alternatif atau cadangan untuk orang yang tak ada cadangan, untuk orang yang tak ada whiteboard. Saya tak ada whiteboard. Saya ni kalau boleh semua saya guna yang dalam Google je. Okay, so saya akan masuk ke dalam aplikasi Jamboard. Cara nak cari Jamboard adalah yang pertama kita type je Jamboard. Type je Jamboard. Okay, so dia akan keluarlah dekat atas ni sekali, Jamboard. Atau kita boleh cari melalui Google App ni. Okay, ada Google App ni kan. Okay, so carilah Jamboard. Jamboard saya ni duduk bawah-bawah lah pula, so saya nak gerakkan dia pergi ke atas sikit. Tahu tak sekarang benda ni sebenarnya boleh je diubah-ubah. Kita boleh drag dia. Okay, saya nak letak atas. Okay, saya dah share screen ke? Sekarang terlupa lagi nak share screen. Okay, so saya pergi dekat Google App ni 9 titik. Kita sign in lah mana-mana account yang kita nak guna Jamboard tu. Okay, Jamboard tak macam Meet tadi. Meet hanya boleh untuk account education. Jamboard apa-apa account pun boleh asalkan account Google. So saya klik pada Jamboard. Okay, Jamboard ni kosong je asalnya. Okay, dia panggil setiap satu board dia panggil Jam. New Jam. Nama dia je lah. Bukan Jam berperisa strawberry ke apa, bukan macam tu tau. Okay, so dia panggil New Jam. Cara nak buat Jamboard adalah kita tekanlah logo tambah ni yang kat bawah ni. Okay,
Phone pun ada, tapi kalau nak guna phone, mesti kena install dulu aplikasi Jamboard. Okay. Cuma phone, bila kita nak share screen, nak guna Meet, nak share screen, dia leceh sikit. Jadi biasa kalau kita nak share screen macam ni, better kita guna PC. Okay. So saya akan klik pada New Jam. So tunggu sekejap sebab tadi dia dah mula slow kan. Dia akan jadi macam ni. Kosong je. Okay. So cikgu gunalah Jamboard ni untuk menaik ke, untuk menulis. Macam sekarang ni pakai Jamboard lebih sesuai kalau ada drawing tab, kalau ada benda yang boleh guna untuk menulis dengan lebih lancar lah. Kalau tak, tepi ni bila saya ambil pen, okay, saya ambil pen, okay. Lepas tu saya pilih lah marker pen, katalah saya nak ambil marker pen color biru, okay. So saya pun tulis, Aida. Terlambat lah sebab saya tak guna drawing apa, saya tak guna pen dia. Okay, kalau tak saya guna pen, cantik lah sikit boleh tulis. Atau kalau nak masukkan soalan, juga dia ada background tau. Dia ada background titik, background biru, background hitam. Okay, katakan saya nak tukar, saya nak masukkan soalan tapi saya tak nak okay, saya nak masukkan ni soalan. Siapa sila tulis nama penuh. Okay, so saya pilih lah saya nak color pink. Saya klik save. Okay, so dia akan keluar lah kat sini. Sila tulis nama penuh. Dia tak ada font dia tak ada. Tak boleh nak tukar font, dia macam tu je. Cuma boleh dikecilkan, dibesarkan. Atau saya nak cari soalan, kalau saya nak tambah je muka surat, okay, muka surat ni dah penuh. Saya hanya pergi kepada create frame ni, saya klik je, dia akan buka muka surat baru. Okay, so katakan saya nak cari gambar dalam, saya nak cari gambar dekat dalam Google. So, saya klik pada add image. Okay. Saya klik pada add image. Okay, bila saya klik pada add image, ada beberapa source atau sumber yang saya boleh ambil. Satu, saya boleh upload gambar daripada laptop saya terus. Okay, secara lokal. Kedua, saya nak cari kat Google. Saya type je apa yang saya nak cari. Contohnya, algebra. Contohlah algebra lah sangat. Okay, soalan algebra kan. Contohlah, saya ambil lah apa-apa gambar. Saya klik dan saya klik select. So, dia akan masukkan. Okay, tapi saya belum tunjuk lagi ya macam mana kita nak memastikan murid kita boleh jawab soalan tadi tu. Okay, tu belum lagi. So ni masukkan gambar. Atau nak cari satu gambar, rose. Okay, rose. Ni nak ambil satu gambar, klik select dan dia akan terus masuk. Atau kita juga boleh masukkan gambar yang kita sudah sediakan dalam kita punya Google Drive, iaitu kita klik balik add image dan kita ambil lah drive, shared drive ke Google Drive ke semua boleh eh. My Drive apa semua pun boleh. Atau gambar dalam Photos. Okay, dalam Photos, dalam Google Photos kita lah pun boleh juga. Tapi ni Photos dari macam apa, Photos iCloud saya je ni. Okay, dah tak nak dah tunjuk ambil gambar. Lepas tu saya nak masuk, saya nak padam. Tadi saya patah balik ke frame tadi, saya nak padam. So saya ambil eraser ni, saya padam lah, saya padam. Padam lah, ni lebih kemas dan lebih bersih kalau guna drawing tab ya. Okay, atau saya nak highlight. Tengah ngajar dengan anak murid, saya kata okay ni ada laser juga tau. Saya klik pada laser. Okay, murid semua tengok kat sini. Semua tengok di sini. Tengok dia hilang je. Nampak tak dia hilang? Okay. Semua murid tengok kat sini soalan ni. Soalan ni cikgu kata fokus kat sini. Okay, contohlah. Jadi kalau kita buat ni, kita boleh namakan. Okay.
ini contoh. Ini contoh, saya klik pada OK. So kita boleh namakan. Katakan kita nak buat beberapa jam yang kata nak guna dengan Google Meet, nak suruh kat sini ada soalan kan. Katalah dah prepare soalan. Saya tunjuk contoh. Saya pergi ke akaun yang saya nak guna tadi. Dia suka buka akaun Gmail tu yang personal tu. Okay, sample jam. Ini sample. Saya minta anak saya buat menggunakan drawing tab. Inilah anak saya yang sekolah Seri Aman tu. Seri Aman Form 1. Sekejap dia loading. So dia guna combination of melukis, combination of tulis. Ni teks dia tulis ni. Okay, ada yang dia masukkan gambar, ada dia masukkan sticky note. Jadi anak yang buat ni, tukang buat sampel ni anak saya Form 1 SMK Seri Aman. Dia Google Certified Level 2. Okay, so saya tunjuk contoh. Okay, ni kalau guna background hitam, sama juga ada yang dia lukis, ada yang gambar dia masukkan. Budak-budak kan mengarut je. Okay, ni contoh kalau kita buat soalan. Okay, simplify the following. Ni dia bagi soalan. So dia suruhlah budak jawab. Okay, boleh suruh budak jawab terus kat sini. Atau soalan macam ni. Apakah nilai X? Apakah nilai X? Adalah dekat sini. Lagi ni saya tunjuk sampel lah. Atau dia bagi bentuk latihan. Hitungkan negatif 3.5 tambah 2.6. Ali sila jawab soalan 1A. Abu sila jawab 1B. Jadi Ali pun tulis kat sini. Abu tulis dekat B. Mila jawab dekat C. Okay. Tan jawab dekat D dan seterusnya. Lepas tu dia duplicate lagi. Dia duplicate yang tadi, page yang tadi, tapi dia bagi orang lain pula. Amin jawab soalan 2. Dan jadi ini adalah penyelesaian yang bagi saya lah terbaik. Bagi guru yang tak ada papan putih macam saya dan tak perlu nak gerak keluar, nak bangun berdiri, masih kekal duduk di tempat, nak kontrol komputer pun senang, gunalah Google Jamboard. Kalau nak invite murid untuk tulis jawapan kat sini, klik pada butang share ni. Kat sini lah kita boleh share, okay? Sama macam kita share apa-apa file dari Google Drive. Jadi pastikan kita klik pada change ni. Okay, change ni kena pilih dulu. Next kita nak share ni, adakah organisation yang sama atau kita nak buka kepada organisation lain. Kalau kita buka, kalau kata pakai MOEDL, kita pakai, kita bolehlah masukkan on MOEDL kat sini. Okay? Jadi kita nak orang tu boleh buat apa? Boleh view ke kalau dia dapat? Boleh edit ke? Kalau nak anak murid tu boleh edit, kita pilihlah can edit. Pilihlah on je, anyone with the link. Okay. Kita nak anak murid jawab kan? Dan kita nak anak murid boleh jawab dan boleh buka dan boleh jawab. Dan mungkin anak murid kita tak guna MOEDL kan? Katalah kita guna Meet, guna session lain. Kita bukalah yang ni on. Klik pada save. Tadi kena tukar balik kepada can edit. Okay, klik pada save. Yang biru ni dia akan automatik biru kan ni. Copy yang ni, masukkanlah dekat ruangan chat dalam Google Meet tadi. Secara automatik, cikgu pun tunjuk bot ini. Klik done. Cikgu tunjuk bot ini. Murid yang ada dalam meeting tu juga boleh sama-sama pakat-pakat tulis jawapan. Okay. Kalau cikgu nak duplicate, dia ada drop down menu dekat number 7/8 ni adalah number page. Maksudnya saya sedang view page yang ketujuh. Total ada 8 page. Okay. Semua ada 8 page. Ni page ke-8, tadi page ke-7, senaraikan sumber tenaga yang boleh diperbarui. Satu lagi, senaraikan sumber tenaga yang tidak boleh diperbarui. Yang ni cikgu sign lah kan. Okay, saya pergi ke drop down menu. Saya boleh pilih untuk tambah. Saya klik tambah. Okay, saya klik tambah. Dia akan tambahkan muka surat di antara frame. Dia panggil frame. Okay, page lah senang kan. Atau saya tersilap, saya dah tak nak. Saya boleh klik pada 3 titik dan delete. Atau saya boleh klik pada 3 titik dan duplicate. Okay. So
atau saya nak gerakkan page yang ketujuh saya nak pergi ke mula-mula. So saya boleh drag dia, drag kan. Nampak dia dah bergerak ke, dia dah bergerak ke tempat lain. Nampak? So boleh drag, boleh tambah, boleh delete, boleh duplicate. Kadang soalan sama kita nak murid buat, okay, soalan sama je murid yang berbeza-beza buat, bolehlah kita duplicate. Okay, so saya klik collapse, dia akan tutup balik yang atas. Nak tukar background atau nak kalau nak tambah senang. Bila dah habis, katalah yang ni yang dah ke-8, dah habis, saya klik saja next ni, saya klik je logo yang ke tepi ni, automatik dia akan tambah. Okay, dengan cara ni, barulah kita ada solution untuk guna. Okay ya. Bagaimana buat sticky note? Sticky note saya tunjuk balik . Okay, sticky note dia function dia tadi, awal-awal saya tunjuk tadi, iaitu dekat tepi ni. Okay, sticky note. Katalah saya dah guna, saya nak guna background berwarna biru. Okay, so saya ambil lah sticky note ni. Ni dia tepi ni, bila kita terletak je mouse, dia akan keluar sticky note. Saya nak guna sticky note berwarna kuning. Okay, sila jawab soalan di bawah. Dia tak boleh tukar font . Dia memang macam ni. So saya akan klik save. Bila saya klik save, secara automatik dia akan create satu sticky note. Saya type lagi, saya klik save lagi, dia akan buat sticky note yang kedua. Okay, katakan saya nak sticky note ni, saya tak nak dia color kuning, saya nak tukar color lain. So saya boleh ambil pada edit, saya tukar kepada clear contohnya. Okay, so bila saya klik pada clear, dia akan tukarkan color. Okay, saya ambil semula sticky note, cancel, saya ambil background berwarna kelabu pula contohnya, kelabu. Okay, saya ambil sticky note, sorry sticky note, saya nak masukkan soalan. Sila jawab soalan di bawah. So saya ambil pada clear ataupun none ni. Saya klik pada none, saya klik pada save, dan yang ni saya tutup, cancel. Nampak tak? Sila jawab soalan di bawah, dia sudah jadi clear lah. Dia tak nampak, dia tak ada color. Atau sila jawab soalan di sebelah. Ni adalah sticky note. Dia tak boleh kita boleh ubah dia punya, okay, nak bagi sengit-sengit pun boleh, tapi kita tak boleh tukar font dan kita tak boleh tukar size font tu, melainkan kita kecilkan atau besarkan. Dia macam tu je yang ada. Dia basic aja, tetapi dia menyelesaikan. It's a simple solution untuk orang yang mengajar. Tak semestinya orang yang mengajar nak kena cakap macam saya ni. Okay. Okay, Cikgu Zarifah tanya, kena guna Jamboard ni sekali ke dengan Meet atau on its own? Okay, Jamboard ni bukan, masa mula-mula nak masuk sesi Jamboard ni saya dah cakap, dia bukan aplikasi dalam Meet. Dia hanya kita boleh integrate, boleh guna sekali dalam Meet. Okay, so boleh guna on its own. Kalau kita buat Jamboard, lepas tu kita nak post kat Google Classroom pun boleh je. Okay, Cikgu tanya, nampak macam buang masa. Ikutlah cikgu. Apa yang saya tunjuk adalah apa function yang ada. Apa function yang ada dalam Jamboard. Bukan saya kata mesti kena guna sticky note. So jangan risau . Image bukan dari YouTube. Image dari Google. Okay. Masalah kita. Masalah kita pula. Okay. Jadi masalah bagi yang mengajar maths atau subjek yang memerlukan nak kena tulis-tulis dekat board kan. Nak lagi kita duduk di depan online je. Kita bukan mengajar dalam kelas. Orang boleh nak jawab guna papan putih, papan hitam. Jadi kemungkinan Jamboard ni menyelesaikan masalah cikgu. Okay. Fungsi select. Select ni, tadi kan kita dah pilih. Okay. Saya dah pilih eraser, saya dah pilih pen ataupun pilih nak patah balik ke cursor ni. Cursor ni saya pilihlah select tu je. Okay . Nak patah balik ke cursor yang apa anak panah tu.
Okay, sticky note tak boleh type jawi, tapi boleh import bawa masuk gambar, boleh masuk bawa masuk gambar jawi ke apa ke, so boleh juga. Okay eh. Cikgu Fairul mungkin baru masuk, saya dah tunjuk tadi iaitu macam mana kita nak present dekat NEET. Okay, saya tak boleh buka banyak-banyak serentak sekarang sebab saya sedang buka stream YouTube. Nanti dia akan melambatkan saya punya komputer atau akan menyebabkan saya terkeluar terus daripada session ni. Okay, jadi tadi kalau cikgu dah tengok macam mana cara saya, macam mana saya tunjukkan tadi cara kita nak tunjuk screen dalam NEET. So kita boleh buka sebelah satu tab kita buka Jamboard contohnya. Satu tab lagi kita buka Jamboard. Satu tab lagi kita buka NEET. So kita boleh guna function present dalam NEET tu untuk tunjuk apa yang ada dekat Jamboard kita. Okay eh. Senang pakai apa? Saya yang saya tunjukkan contoh yang anak saya buat ni, dia pakai nampak macam smooth kan, sebenarnya dia pakai ni, dia pakai drawing tab. Drawing tab tu dia connect kan, macam orang pakai Apple Pencil tu, tapi Apple Pencil tu mahal lah kan. Drawing tab tu macam ini yang tulis ABCD, macam yang lukis-lukis ni pakai drawing tab, $100 lebih je beli. Okay, atau macam tulis macam ni kan, simplify the following. Kalau pakai drawing tab, bolehlah buat tulisan jawi apa semua tu. Kalau tak, kena guna mouse lah menulis. Kalau guna mouse kan leceh sikit kan. Yang ni semua pakai drawing tab. Cuma connect saja laptop tu, laptop ataupun PC dengan drawing tab, tulislah macam biasa. Okay, simple sangat. Dia tak perlu bateri ke apa pun tak perlu. Cuma connect saja. Fungsi dia untuk menukarkan kita punya mouse kepada pen. Itu je. Okay. Okay, cikgu tanya boleh masuk doc. Screenshot boleh. Kalau nak masukkan Google Doc, kurang sesuai. Okay. Kalau saya pilih beberapa soalan lagi sebelum saya mengakhiri saya punya session ni. Okay. Kalau nak share Jamboard ni ke dalam WhatsApp, untuk yang tak guna Google Classroom, katalah dia nak, dia buat je Jamboard ni. Okay, saya tunjuk screen eh. Okay, katalah dia dah buat soalan. Okay, dia klik pada share. Tadi saya tunjuk, klik pada share. Ambil link ni. Okay, sebelum bagi link, pastikan murid boleh edit. Okay, copy link ini dan pastekan ke dalam WhatsApp ataupun paste kan ke dalam Google Classroom. Cuma dekat situ, kalau bagi dekat orang link, bila kita bagi link, siapa je yang ada link boleh edit lah. Kalau kita nak anak murid tertentu, kita kena masukkan email melalui invite people ni. Ni invite people kat sini, invite people, kita masukkan email murid-murid yang tertentu yang kita nak, dia je yang boleh edit. Okay, so lepas tu kita klik send. Okay. Okay. Lebih smooth kalau nak tulis pakai pointer pen dari mouse kan? Ya, betul. Susah nak guna mouse tadi macam saya tunjuk lah, terketar-ketar. Jadi better lah cari drawing tag murah je. Saya beli kat anak saya tu dalam $100 lebih je. Tak lebih $200 pun. So don't worry, murah je. Okey. Ya, betul tu cikgu. Saya tolong ajar je. Okey, buat free class je. Nak guna tak guna tu terpulang. It depends. Kalau nak guna guna, tak nak guna pun tak jadi masalah. Okey, bukan saya kata mesti kena guna, menyusahkan apa, bukan macam tu. Kita buat kita cuma bagi solution kepada guru yang kata tak ada whiteboard, tak ada susah nak bangun-bangun nak pergi menulis kat belakang. Jadi saya bagilah solution ni, nak guna tak guna tu up to you. Okay, janganlah marah saya. Okay, voice tak boleh. Saya rasa tak ada keperluan untuk letak voice, sebab kita dah ada
kita dah ada Google Meet kan? Okay. Maknanya kalau tengah guna Meet, lepas tu nak guna Jamboard, kita bukalah kan? Bukalah satu lagi tab. Satu tab kita buka Meet, satu tab lagi kita bukalah Jamboard. Lepas tu kita present supaya murid boleh nampak skrin yang kita buat tu. Link tu kita copy dekat ruangan chat kat dalam Meet supaya budak boleh buka, boleh edit-edit. Okay eh. Tak marah. Terima kasihlah kerana tak marah. Saya risau tu macam ada orang cakap, "Oi, kena guna ke?" Tak, kita bagi solution atau kita bagi cadangan. Okay, nak guna tak guna tu up to you. Okay. Jadi sebab saya faham. Macam saya mungkin limit sikit sebab saya mengajar tahap satu je. So mungkin tak ada keperluan pun guna Jamboard ni. Tahap satu apa yang boleh guna sangat. Tapi saya juga tengok macam mana kelas anak saya ke. Mungkin cikgu tak dapat nak kadang-kadang ada cikgu dia nak juga explain. Itu cara dia. Dia nak explain tapi dia nak kena sambil dia explain tu sambil conteng. Tapi pada masa yang sama dia tak ada board nak menulis. Kan perangai-perangai cikgu tu biasalah. Jadi inilah solution dia. Sambil dia bercakap, dia tulislah dekat apa ni, dekat Jamboard. Dia tunjuklah skrin tu. Okay. So kita bagi solution lah. Tak adalah cakap kata, "Oh, saya tak ada board, jadi satu kerja pula waktu PKP nak kena pergi beli whiteboard." So tak payah guna, tak payah guna pula. Tak payah beli dah whiteboard, guna je Jamboard. So kalau Jamboard nanti bila balik sekolah, bila guna Jamboard, kalau balik sekolah sambungkan laptop ni, boleh juga pancarkan dekat kelas. Jadi sama je, tetap boleh guna. Tak semestinya guna dalam tempoh PKP ni aje. Okay tak? Okay, saya cari. Ramai tanya pasal drawing tab. Nanti saya cakap dah hari tu nak share. Saya lupa nak share. Saya cari kat dalam Shopee je. Okay, harga dalam masa saya beli RM145 kot. Macam tu lah. Sekarang mungkin RM170 lebih. Still below RM200. Saya cari seller yang Malaysia. So mahal sikit lah. Kalau nak cari seller apa Shopee yang dari China tu pun boleh. Cuma lambat sikit lah sampai kan. So hanya connect sebab dia pakai USB port je, kabel USB je. Bila connect je, dia boleh dua function. Satu, kita boleh jadikan dia mouse. Maksudnya kalau saya guna pen dia pun boleh jadi mouse. Dia boleh gerak-gerak macam ni. Kalau satu lagi, bila saya nak menulis lah, bila boleh saya tengok macam sekarang ni anak saya yang tulis ni, simplify the following. Jadi tulisan dia sama macam kita menulis dekat kertas lah. Cuma dia dalam bentuk digital. Okay, digital pen. Okay. Dengan teriak kat cik, doa tak riau. Saya cuba sedaya upaya. Bila Puan Bat kontak saya cuba fikir tajuk apa yang saya rasa sesuai untuk cikgu sebagai solution. Jadi kita memberi melalui usaha PPD ni, kita berterima kasihlah kat PPD kerana host benda ni, kerana beri ruang untuk saya kongsi. Jadi dapatlah kongsikan apa-apa yang cikgu boleh guna, bukan saja guna di peringkat dalam waktu tempoh PKP, boleh juga guna sampai selepas PKP, selagi macam Google Classroom lah, apa macam hari ni Jamboard, bukan guna untuk untuk ni saja. Habis tempoh PKP pun tetap boleh guna juga. Itu yang jadi kelebihan dia tu. Okey, saya nak cari satu lagi lah soalan. Okey. Jalan kira boleh tunjuk dalam PowerPoint. Ikutlah kalau cikgu yang nightmare ni kata suka guna PowerPoint. Boleh je, tak ada masalah. Okay. Mungkin kalau PowerPoint lagi banyak function kan. Lagi menarik kot. Sebab dia ada menu dia tu lagi banyak berbanding Jamboard. Okay. Jadi nak tentang Google Meet dan Jamboard, mesti orang tanya soalan
tab apa dia guna. Nanti saya bubuh lah kat Facebook. Ha. Okay eh. So, untuk integrate. Ya, yeah, sebenarnya untuk integration. Sebab kalau kita guna Meet semata-mata, kita boleh tunjuk screen. Tapi kita tak boleh nak tunjuk jalan kira. Melainkan ada cikgu suka guna PowerPoint. Selama ni dia guna Meet untuk dia cakap je, murid pun dengar je. Okay, mungkin lepas ni dia boleh integrate bagi interaksi, ada interaksi dan ada aktiviti interaktif, iaitu dia kongsikan jam board ni. Dia create lah berapa jenis jam pun yang dia buat. Okay, so cikgu yang nak ulang, okay, boleh cari, nantilah saya buat sharing tentang tab tu. Okay, jadi saya Nurun. Okey kak, dah bersedia? Okey. Saya kembalikan kepada Nurun. Okey ya. Okey, baik. Sekejap ya. Mana saya skrin Nurun? Ya, sekejap. Okey. Saya keluarkan skrin saya. Sekejap. Skrin saya. Okey, Nurul punya skrin. Okey, baiklah. Jadinya saya rasa nak ucapkan ribuan terima kasih kepada penceramah kita iaitu Puan Adaliza Azmi yang telah berkongsi mengenai dua aplikasi kepada kita iaitu Google Meet dan juga Jamboard. Okey, jadi saya rasa mungkin peserta dah tak sabar kan untuk nak isi pendaftaran. Jadi seperti biasalah sebelum saya edarkan link pendaftaran kepada semua peserta, saya mengenai tata cara ataupun bagaimana untuk kita nak dapatkan kredit dalam SPLKPF. Okey, baiklah. Yang pertama sekali, okey, seperti yang saya dah maklumkan di awal sesi tadi, okey, saya akan pastekan ataupun saya akan letakkan link pendaftaran di dalam ruangan live comment. Jadi, para peserta hanya cuma klik kepada link tersebut. Namun, ha, ini ada dia punya syarat dekat sini. Okey. Untuk melayakkan para peserta memperoleh kredit dalam SPLKPM dan juga ECJ, jadi para peserta perlu menjawab kuis dan perlu betul ataupun mencapai markah minimum sekurang-kurangnya 50 markah untuk membolehkan para peserta mendapat kredit dalam SPLKPM dan juga ECJ. Okey? Namun apa akan terjadi kalau para peserta tak dapat ataupun tak mencapai markah minimum 50% tapi para peserta cuba juga ataupun daftarkan juga pendaftaran dalam SPKPM, jadi pendaftaran para peserta akan dibatalkan dan nama para peserta akan terkeluar daripada senarai SPKPM. Okey, baiklah. Okey. Kemudian pula, okay, link pendaftaran ini hanya akan dibuka selama 1 jam. Maksudnya, okay, sekarang pukul 12.04 tengah hari. Jadi, link pendaftaran akan tutup tepat jam 1.04 petang. Okay, saya harap para peserta jelas mengenai syarat-syarat dia. Yang pertama sekali, para peserta perlu menjawab kuis dan perlu betul ataupun mencapai markah minimum sekurang-kurangnya 50% untuk melayakkan para peserta memperoleh kredit dalam SPLKPM dan mendapat ECJ. Okey, kalau para peserta tak berjaya ataupun tidak mencapai markah lulus 50%, para peserta akan dikeluarkanlah pendaftaran dalam SPLKPM. Okey? Jadi, okey. Ini ialah contoh ataupun ini ialah form yang akan diisi oleh para peserta. Okey, sekarang ni kita semua lihat paparan gambar yang pertama di sudut kiri saya ini. Yang pertama sekali, para peserta hanya perlu klik kepada link tersebut yang akan di-pastekan ataupun yang akan di-type dalam ruangan live comment. Okey, yang pertama sekali, masukkan alamat email. Di sini, semalam saya dah mendapat banyak feedback yang bertanya, okey, nak letak email mana? Email peribadi ke, email MOE ke ataupun sebagai email lain? Okey, jawapannya ialah boleh letak mana-mana email sekalipun
tapi pastikan email tersebut adalah email yang aktif. Okey, macam mana nak tahu email itu email yang aktif? Contoh, saya hantar sesuatu email kepada peserta dan peserta akan dapat notification. Itu maksudnya ialah email yang aktif. Jadi kalau para peserta nak letak email personal boleh, nak letak email MOE boleh, nak letak email e-didik boleh, apa lagi email sahabat guru Malaysia pun boleh. Tidak ada sebarang masalah, okey. Yang kemudian, okey, para peserta isilah segala butiran yang dikehendaki di dalam Google Form tersebut. Di sini sebelum para peserta klik kepada submit, saya nak tegaskan lagi sekali, pastikan segala butiran yang diisi adalah tepat, terutama sekali iaitu nama, nombor IC dan juga alamat email. Barang kesalahan yang datang daripada peserta, yang urus setia tidak akan bertanggung jawab. Okey, kemudian kita pergi pula kepada gambar yang kedua. Okey, sekarang saya tengok pula di sudut kanan saya ini. Okey, di sini para peserta perlu menjawab 10 soalan kuis dan perlu betul dengan markah minimum 50%, iaitu perlu betul 5/10 untuk melayakkan para peserta mendapat kredit dalam SPKPM dan juga ECJ. Okey, kemudian pula, okey, kemudian bila sudah siap jawab kuis dan sebagainya, jangan lupa tekan kepadan seperti ini. Sesi 2, tour pembelajaran dapat pendidikan daerah pentadbiran utama. Okey, kalau para peserta lihat pada ayat di nombor kedua, okey, sila saling dahulu pautan ini dan hanya isi jika melepas. Nurun, okey ke suara tak dengar? Okey, sementara kita tunggu Cikgu Nurun. Okey, Nurun. Okay. Mana Nurun? Dah ada ke? Okey, sementara kita tunggu. Kita tunggu Cikgu Nurun sekejap. Okey. Boleh dengar suara saya? Dah. Okey, tadi saya dengar sampai mana telefon dia? Saya takut saya tak dengar tadi. Dah dengar sampai mana tadi? Yang kat sini ke? Okey, okay. Saya terus sambung lah kat sini. Tadi part yang sebelum view score ni. Okey, baiklah. Kita sambung kat sini. Okey, baik. Okey, maaf ya, tadi ada teknikal sikit. Maklumlah tengah online kan, jadi ni dia ada pelbagai kekangan kat situ. Okey, saya nak minta maaf. Okey, saya maklumkan lagi sekali. Okey, nanti para peserta akan lihat ada link untuk terus direct kepada SPLKPN. Seperti saya maklumkan tadi, copy dahulu link tersebut yang saya dah kotakkan dengan warna kuning dan saya letak arrow di situ. Ingat copy dahulu ataupun boleh salin dahulu link tersebut. Okey, kemudian para peserta klik kepada view score. Okey, sekiranya para peserta orang kata apa beroleh 50 markah dan teratas, jadi kemudian para peserta isilah dalam SPL KPM. Hanya masukkan nombor IC
klik kepada daftar. Okey, saya haraplah dengan penerangan saya tersebut dapat berikan penjelasan kepada para peserta. Okey, jadi saya akan pastekan link dia. Okey, ni ialah link pendaftaran. Okey, jadi kalau para peserta yang akses sekarang ini menggunakan menggunakan komputer, boleh terus scan menggunakan handphone di QR code tersebut. Okey, ataupun boleh kliklah kepada link yang telah dipastekan di dalam di dalam ruangan chat. Okey. Sekarang boleh dengar suara saya ke? Sekarang ni kenapa dia tak boleh suara saya? Minta maaf ya. Okey, sekarang okey, minta para peserta untuk isikan link Google Form tersebut. Okey. Saya nak tegaskan lagi sekali. Okey. Pastikan para peserta telah mencapai markah lulus berapa? 50%. Kemudian bila para peserta sudah siap isi, sudah klik kepada submit, dia akan keluar paparan seperti ini. Okey, saya ulang lagi sekali. Okey. Copy dahulu link yang telah saya kotakkan ni. Copy dahulu link pendaftaran SBAKPM ni, copy dahulu ataupun para peserta boleh saling dahulu link tersebut. Okey. Kemudian klik kepada view score untuk tengok markah. Kalau para peserta dapat 50 markah dan ke atas, okey. Kemudian para peserta pastekan ataupun type semula link yang di dalam SPKPM tersebut. Okey. Kalau para peserta tak berjaya memperoleh markah 50%, para peserta tapi yang penting kita dapat satu ilmu dan pengetahuan yang baru mengenai dua aplikasi pada hari ini, iaitu Google Meet dan juga Jamboard. Okey. Ini adalah link pendaftaran seperti saya dah maklumkan tadi. Okey, link pendaftaran hanya akan dibuka dalam tempoh 1 jam saja. Dan kami di pihak urus setia akan tutup link pendaftaran tepat jam 1:05 petang. Okey, jadi minta semua para peserta untuk isi. Kalau mana para peserta yang akses menggunakan komputer, boleh scan terus kepada QR code tersebut ataupun para peserta boleh boleh klik kepada link yang telah dimaklumkan dalam live comment tersebut. Okay, para peserta. Dan juga jangan lupa untuk kita bersua lagi pada sesi esok dengan tajuknya iaitu Google Drive for Beginner. Maksudnya seperti biasa tepat jam 10 pagi, bertempat di mana? Tempat di YouTube channel Aidaliza Azmi. Jadi jangan lupa untuk kita bersua lagi pada esok hari, kita berjumpa lagi dan kita mempelajari satu ilmu dan kemahiran yang baru iaitu Google Drive for Beginner. Okey. Jadi adalah para peserta untuk isi. Seperti ada soalan daripada Puan Elizabeth Lee. Kalau di Sabah tak boleh join ke? Boleh, tidak ada sebarang masalah sebab kami open kepada semua. Kalau para peserta lihat dekat bahagian bila kita isi Google Form tu, ada dia tanya mengenai PPD bertugas kan? Okey. Kalau para peserta bukan daripada PPD paling utama, boleh isi luar Selangor. Okay. Kemudian isikanlah nama PPD cikgu-cikgu berkhidmat. Macam saya, saya berkhidmat di Pahang tapi saya masih juga menyertai sesi perkongsian anjuran PPD paling utama ni. Tadi saya isi di bahagian luar Selangor. Okey, macam tu. Okey. Jadi jangan lupa, kenapa saya tak boleh masuk kod? Kod apa tu? Sebab rasa tidak ada kod diberi, hanya link, link dan juga orang panggil apa nama tu? QR code saja. Okey. Jadi kalau tidak ada lagi sebarang masalah, kami daripada pihak peserta nak ucapkan terima kasih kepada semua peserta. Tadi saya tengok yang live pun agak ramai, 2000 lebih ya yang tengok. Terima kasih banyak-banyak. Dan segala kekurangan itu datang daripada pihak kami sendiri. Yang baik itu daripada Allah SWT. Okey. Jadi terima kasih dan selamat berbuka untuk yang beragama Islam. Assalamualaikum.
apalah, saya maklumkan lagi sekali kepada para peserta, takut mungkin ada yang baru setak ikut dan sebagainya. Okey. Okey, baiklah. Para peserta akan klik kepada link Google Form yang telah dimaklumkan oleh penceramah kita dalam ruangan live chat. Jadi boleh tengok dekat ruangan live chat tu kalau ada nama yang dia dah highlight warna kuning, yang itulah daripada urus setia. Okey, jadi para peserta hanya klik kepada link tersebut. Okey, kemudian para peserta akan lihat paparan seperti saya ini. Ha, masukkan alamat email cikgu yang aktif. Tak kisah apa-apa email sekalipun, sama ada email MOE ke, email personal ke, email didik ke, ataupun email sahabat guru Malaysia, ataupun seseorang jenis email sekalipun boleh. Okay, kemudian isikanlah segala butiran. Pastikan butiran yang diisi adalah tepat sebelum cikgu klik kepada submit. Ha, kemudian jawab kuis. Pastikan betul ataupun mencapai markah minimum 50% untuk melayakkan para peserta memperoleh kredit dalam SPL KPM dan juga ECJ. Okey, ingat kan? Betul 50% yang markah minimum dia. Okay, kemudian tekan kepada submit. Make sure para peserta tekan kepada submit. Okey, kemudian para peserta akan lihat paparan seperti di sudut kanan saya ini. Okey, kalau tengok kat situ, telah disertakan link untuk ke dalam SPL KPM, betul. Tapi saya minta untuk para peserta copy dahulu link tersebut ataupun para peserta saling link tersebut. Okey, kemudian baru klik kepada view score untuk tengok berapa markah yang berjaya diperoleh oleh para peserta. Kalau berjaya dapat 50 markah dan ke atas, kemudian para peserta type semula link tersebut ataupun boleh boleh type semula link tersebut, link yang SPKPM yang tadi telah dikopi tu. Okey, kemudian isikanlah nombor IC para peserta untuk daftar dalam SPKPM. Itu saja. Namun kalau para peserta tidak mencapai markah minimum lulus iaitu 50%, tapi para peserta cuba juga untuk isi dalam SPKPM. Okay, jadi pendaftaran para peserta akan dibatalkan. Saya ulang akan dibatalkan dan dibuang oleh pihak penganjur. Jadi sebarang rayuan tidak akan dilayan kerana telah ditetapkan syarat untuk memperoleh SPKPM perlu betul ataupun mencapai markah minimum 50%. Ini ialah link pendaftaran tersebut. Kalau menggunakan laptop ataupun komputer boleh terus direct scan pada QR code tersebut. Jadi saya haraplah dengan penjelasan tersebut memberikan sedikit kefahaman ataupun kepada gambaranlah kepada para peserta. Not accepting, link masih lagi boleh dibuka cikgu. Memang tak boleh isi tu. Link lagi masih boleh dibuka. Kalau kat sini saya tengok dah ada 163. Okey. Tak boleh isi. Okey, para peserta cuba klik saja kepada link tersebut. Okey, jadi para peserta boleh klik kepada link tersebut. Okey, yang mana tak boleh klik tu mungkin masalah apa orang panggil masalah server juga, server internet kan. Jadi tidak sebarang masalah. Okey, kerana saya tengok dah ada hampir 200 juga orang yang dah isi. Okey, kalau peserta lain boleh isi, tak ada masalah. Dapat cikgu, boleh klik semula link tersebut. Dia mungkin masalah server internet daripada para peserta lah. Okey, minta Puan Adaliza aku untuk paste-kan semula link pendaftaran dekat ruangan chat tu. Sebab ada kata tak dapat nak isi lah dan sebagainya. Okey. Jadi
boleh. Saya tengok sini data yang dah isi hampir 300 orang. Kalau mereka boleh isi, dia macam ni. Dia sekarang ni kita bergantung ataupun kita berhubung dengan menggunakan talian internet. Jadi mungkin yang mana kata tak boleh submit, tiba-tiba dia hang ke dan sebagainya, dia akan serbu daripada cikgu-cikgu. Okay? Sebab tu kenapa kami buka link pendaftaran dalam tempoh 1 jam. Okay? Sebab sebenarnya kalau nak isi ni tak sampai 5 minit pun dia siap sebenarnya. Okay cikgu-cikgu? Jadi make sure okay. Isi lah. Okay Nurun, kejap eh. Kejap eh. Nurun. Okay. Okay Nurun, Kak nak cakap sekejap tau. Okay. Cikgu yang kata dalam form tak boleh submit. Kalau yang currently not accepting SPL KPM, saya akan sharekan dalam YouTube punya chat sekejap je lagi. Okay, jangan selepas view score macam Cikgu Nurun cakap, okay. Kalau menepati dia punya skor 50 dan ke atas, cikgu terus klik. Saya akan pastekan link tu terus sebab ada masalah teknikal dekat form tu. Okay, saya akan paste dalam YouTube itu sekarang. Okay, sekarang untuk SPL KPM. So, yang mana yang lebih 50 tu boleh terus klik je kat situ. Okay. Dan link ni untuk SPL KPM ni untuk orang yang 50 ke atas dan akan ditutup dalam tempoh sejam juga. Okey? Luar Selangor pun boleh lah kan? Nurun kan? Luar Selangor pun boleh. Saya paste 2-3 kali ni tau. So cari yang nama saya. Cari nama saya. Ingat eh. Kalau kurang dari 50, penganjur akan keluarkan. Okay, ini bukan saya yang uruskan tau. Ini adalah diuruskan oleh PPDPU. Jadi kalau nak tanya, nak komen kat sini, kita Puan Bat dapat bagi jawapan lah. Kita tolong jawabkan. Kalau pergi tanya dekat Facebook, saya tak dapat jawab. Okay, saya paste mula. Dah 3 kali ni saya paste ni. Saya paste kan link untuk SPL KPM di ruangan chat. Siapa yang dapat lebih dari 50, lebih dari 50 terus tekan dekat sini. Kita bagi je kat sini. Ada yang confusing kan? Form tu saya nampak ada orang komen kata nombor 1 dengan nombor 2 soalan salah. Jawapan dia memang saya dah setkan betul jawapan yang itu eh. Mungkin orang yang komen tu masuk lambat kot. Maksudnya dia tak dengar lah tu. Saya cakap yang pasal 250 dengan 25 orang tu. Okay. Jawapan dah betul lah tu. Jangan risau. InsyaAllah saya dah check. Okay. Ni saya paste untuk kali keempat dah ni. Saya paste kan link SPL KPM. Lepas klik pada view score, bolehlah isi SPL KPM ni. But make sure dapat 50 ke atas. Okay. Lepas view, cikgu tu tanya. Lepas view score, kalau dapat 50 dan ke atas, isilah SPL KPM tu. Kalau SPL KPM isi tapi dapat tak cukup 50, nanti penganjur akan keluarkan semula. Okay. Saya dah paste banyak kali ni. Ni kali kelima ke enam lah gamaknya. Paste lah lagi. Kod ada yang terlepas. Cari nama saya, dia ada kuning-kuning ya cikgu. Nama saya dia ada kuning sebab hostnya saya. Ngam-ngam 50. Boleh. Paste lagi. Paste berkali-kali. Isi form, make sure dapat 50 ke atas. And then isi SPL KPM. Dah tak tahu berapa kali dah isi paste. Beratus kali dah. Okey ya. Kuis tak dapat buka. Kuis tak dapat buka tu kita belum tutup kuis kan Nurun?
Nurun kena unmute kalau nak jawab. Kak, mungkin boleh pastekan semula link untuk Google Form tu, nanti kalau ada deliver diorang isi dekat aspek KPM, diorang tak isi yang dekat Google Form tu pula. Okey, mana okay. Tah. Diorang diorang isi dekat aspek KPM ni, diorang tak isi yang Google Form tu. Okay, kalau dekat kita tengok pendaftaran di dalam Google Form seramai sekejap ni hampir 1000 dah dekat Google Form. Okey cikgu, saya dah pastekan semula link untuk form. Tengok kat ruangan chat, saya paste lagi, paste lagi dan lagi. Okey. Cikgu yang tak dapat, cikgu yang tak dapat. Okey, saya pastekan. Cari nama saya. Nama Kak jadi kuning-kuning kan, Nurun kan? Nurun kena unmute. Kak mute kan hang. Okey. Betul lah. Kalau tengok tu yang ada tulis-tulis yang warna kuning tu. Jadi minta pada peserta untuk isi dahulu ataupun untuk menjawab quiz dahulu, baru jawab. Baru isi kepada SPKPM. Okey, cikgu? Jangan isi je SPKPM tapi tak jawab. Nanti penerbangan cikgu akan dibatalkan dah oleh pihak urus setia. Okey. Kita tutup pukul berapa? Pukul 1 eh? 1:05. 1:05. Baik, ada lagi setengah jam. Cikgu Zuria tanya, saya dah copy link SPLKPM, seterusnya nak paste ke mana? Tu tak payah paste cikgu. Ambil je link tu, buka link tu. Dah ada 1000 orang dah ni jawab dekat form ni. Okay. Sorry, tak boleh masuk Google Form. Cikgu tak boleh masuk Google Form tu, mungkin masalah teknikal di peringkat cikgu. Tengok cikgu Ahmad Tasdiki dah tulis. Betul tu cikgu, terima kasih. Memang kategori murid yang sangat tekun dan fokus. Kasih cikgu Ahmad. Terima kasih cikgu. Saya ada highlight kuning. So sepatutnya tak ada masalah nak cari. Saya dah pastekan dua jenis link. Link ke Google Form pun sudah. Saya juga pastekan link untuk SPLKPM. Jadi ada dua link. Bila dah isi Google Form, dah isi Google Form, dapat 50 ke atas, terus boleh daftar SPLKPM. Ambil lah sijil dari SPLKPM. Okay. Kalau dah copy barcode, tak perlu copy link. Betul tu. Kalau dah copy barcode tak perlu dah lah copy link lagi dah. Saya paste nak memudahkan cikgu lah ni. Jangan tanya kat Facebook saya tau. Okay. So Nurun, boleh kita tutup sekarang. Nanti Kak akan pastekan link Google Form dengan link SPLKPM ni dekat komen YouTube. Okay Kak. Okay. Terima kasih. Kita jumpa pada hari esok. Bye-bye. Assalamualaikum.